Hari ini adalah perkongsian bersama dengan Cikgu Halijah iaitu bengkel online IDD Malaysia bagi region ataupun negeri IDD Melaka. Okey dan saya percaya bahawa semua peserta semua telah berada di dalam Google Classroom IDD Melaka dan telah masuk ke dalam apa nama kita punya laman Google Meet ini dan hari ini saya akan serahkan kepada Cikgu Halijah yang akan berkongsi berkaitan dengan Google Classroom. Jadi uh, tanpa melengahkan masa saya persilahkan uh, Cikgu Halijah kita ni untuk berkongsi Silakan Cikgu Halijah Alhamdulillah Terima kasih kepada moderator kita pada hari ini uh, Dr. Bashar PIBG Cemerlang SMK Pai Rumput uh, Beliau merupakan juga rakan saya bersama-sama dalam AG, uh, Google Certified Trainer Kami dah lulus bulan Mac itu Alhamdulillah Okay. So, uh, selamat datang kepada JU-JU yang ada di sini. Saya lihat ada berapa orang JU bersama dengan Cikgu Malik, uh, Dr. Hana ada juga. Terima kasih beri support. Okay. Uh, dan juga tanya kepada rakan-rakan untuk siri yang kecil ini, yang mana kita membuat dalam skop uh, untuk negeri Melaka sebenarnya asalnya. Okay. Mungkin sambutan kurang, kita buka kepada negeri yang lain. Tak ada masalah. Bagi tagging kami, ilmu itu tak ada hat Tak ada masa juga. PKP je nak belajar, tidak semestinya. Okay. So, saya berminat untuk bawa rakan-rakan dahulu ke dalam... Ha, sekejap, eh. saya buka. Okay. Okay, konsep ni asal bagi saya punya Google kami punya bengkel ini adalah untuk membuat hands on dalam kumpulan yang kecil. Saya faham kalau sebelum ini kumpulan kami 200 setengah 200 setengah kadang-kadang rakan-rakan tak sempat nak bertanya soalan dengan presenter dengan kami. So kami buat sekarang dalam minggu 2 minggu ini insya-Allah kita akan buat ikut negerilah. So sekarang negeri Melaka, negeri Perak pun dah mula, Selangor pun dah mula sebenarnya. Uh, di mana kita akan buat dalam skop yang lebih kecil lah. So JU, -JU akan uh, JU setiap negeri tu akan berkongsi uh, maklumat dengan rakan-rakan uh, di negeri di rakan-rakan uh, di negeri masing-masing lah. Sebab kita faham nak masuk dua ratus setengah tu kadang tak boleh masuk. Kadang-kadang dah masuk pun dah terkeluar kadang-kadang kan. So yang mana yang berpeluang kita sharing dalam bulan yang kecil ini. Okay, so skop saya untuk pagi ini, yang uh, untuk petang ini adalah lebih kepada hands on dan step by step. Okey, jika dilihat pada pendaftaran saya pengkel, kalau ikut dalam Google Classroom kita kita ada lebih kurang tak silap saya saya baca tadi 54 orang. Tapi yang mendaftar untuk batang ini hanya 12 orang sahaja. Ha, so itu mungkin juga kekangan bagi kami jugaklah sebenarnya. Sebab bila dah saya dah tengok tu dah lebih 80 orang daftar Lepas tu yang dah accept uh, invitation 54 saya rasa dah cukup dah sebenarnya sebab tu saya tak tak berani nak nak add on lagi peserta sebab kita konsep kita kita nak yang on, kita nak supaya lepas habis bengkel ada hasilnya. Okey, itu untuk bengkel. Uh, next uh, yang kedua adalah di mana Uh, projek antara uh, Negeri Sembilan, Jayu Negeri Sembilan dan juga Negeri Melaka di mana kami ingin membangunkan satu uh, bahagian atau satu pusat mengumpul bahan-bahan uh, PDPC sama ada dalam bentuk nota ataupun dalam bentuk kuis So kita akan buat, uh, saya bertanggungjawab memperkenalkan aplikasi tersebut. Lepas tu kita akan buat. Kalau cikgu rasa cikgu selesa dengan aplikasi tersebut dan boleh menghasilkan bahan. Okay so secara tak langsung kita dah, dah dah menghasilkan bahan PDPC kita. Dia untuk pelajar kita di sekolah dan juga untuk peringkat ke negeri dan juga mungkin ke peringkat kebangsaan lah. Itulah yang kita kami uh, harapkan lah insyaAllah. Okay so tapi saya kena ambil kisah juga di mana okey ada soalan ni sekejap eh tak boleh join PSC PM boleh bukan boleh tak tidak join PSC sekarang tak ada masalah cikgu hen kalau ada masalah ada masalah untuk join sekarang boleh join yang kemudian hari ah ha. okey ya Ah, jadi kita menunggu Cikgu Ahlijah ni dia settlekan anak dia dulu. So perkongsian petang ini hari ini kita nak belajar berkaitan dengan Google Classroom dan saya percaya mungkin ada juga di kalangan guru-guru walaupun dia tahu Google Classroom tapi kita nak tahu juga feature-feature terbaru yang ada dalam Google Classroom. Dan feature terbaru yang ada dalam Google Classroom uh, yang telah diperkenalkan adalah dengan link Google Meet tu. Sebelum ni Google Classroom tak ada Google Meet. Jadi sekarang dia ada securitynya sendiri. dia boleh disablekan kod, dia juga boleh juga revokekan link Google Meet tu dan buat yang baru. ini adalah features-features yang akan disentuh ataupun akan dikongsikan oleh GCT kita atau presenter kita pada hari ini, Cikgu Halija berkaitan dengan apa feature-feature terbaru yang ada di dalam Google Classroom tersebut. Aa, dan juga apa nama perkongsian ni juga akan banyak membantu guru-guru apabila membina Google Classroom sendiri, membentuk Google Classroom tersebut, senang hendak memberikan sebarang tugasan, arahan dan sebagainya. Dan material pun boleh kita berikan di dalam Google Classroom tersebut. Aa, berbanding kalau kita taruh dekat WhatsApp ke atau kita taruh dekat Google, dekat Telegram ke nak cari itu memang bermasalah. Jadi para pelajar semua akan lebih mudah apabila dia ada Google Classroom ni dia pergi saja dia, dia follow dia punya instruction dia dia tengok topik by topik ah ha, itu yang bagusnya bila dah ada tu topik by topik nanti dia pilihlah sendiri kat mana topik-topik tersebut dan sebagainya kalau cikgu Alijah dah bersedia cikgu Alijah boleh teruskan cikgu Alijah eh Uh, saya sebab okay. sebab tunggu. Ah, okay, teruskan. Okay, saya. Thank you, oh, Thank mak... you. Okay, okay. <laughs> Terpaksa dia dia banyak bertanya dia. <laughs> Anak saya baru tiga tahun tapi dia banyak bertanya dia ya awal oh, tuanku. Kalau <laughs> mak nenek dia bertanya. Ah, <laughs> okay, dia tak... nak belajar Google Classroom macam <laughs> Okay, teruskan. Teruskan. Sorry. Okay, saya okay. teruskan. Okay, yeah. daripada kita punya tiga belas orang itu, saya bertanya maklumat umum berkaitan dengan bengkel-bengkel sebelum ini. Alhamdulillah, saya tengok untuk Google Classroom ada yang dah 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 mengikuti bengkel tersebut tapi tak kurang juga yang tak pernah lebih 3 orang, 6 orang yang tidak mengenali tentang Google Classroom dan juga Google Site, bagi Google Drive tak ada masalah. Okay. So nanti bila penerangan tentang Google Form mungkin uh, tak ada masalah untuk kita bersama-samalah. Okey dan Google Apps, ramai lagi yang belum mengenali Google Apps di mana Google Apps itu merangkumi banyak perkara cikgu YouTube pun adalah salah satu daripada Google Apps, YouTube, Maps Google Doc, Google Drive tersebut ataupun lagi kita boleh ada pelbagai lagi aplikasi yang di luar sana yang disediakan oleh pihak Google okay yang berminat agaknya mungkin kita lebih fokus pada Quiz kot Quizlet tak pernah guna, Quizzes okay pernah guna quiz Word Wordwall Okay, so setiap, seri, setiap satu siri bengkel saya akan ada Google site ataupun Google Classroom bersama dengan satu add-on aplikasi so sama ada ambillah kalau macam hari ini saya ambil saya cubakan Quizlet okay? So pernah mencuba untuk buat sendiri. Okey, majoriti mengatakan tidak pernah bahagian kuis. Bahagian kuis uh, Google Classroom, Google Site, Alhamdulillah semua pernah. Okey, so kita tengok aplikasi yang anda tahu selain daripada di atas. Ada yang okey yang Slido, Minimeter, Meet tak ada, oh, tak ada engkau. Zoom, Padlet, click and drag. Ha, ini mungkin semalam dia pergi kot. Google Sheet Draw. Ha, kira okey lah ni. Google Drawing. Okey tak ada. Ah, ha, Boat Telegram pun tak kurang hebat juga. Okey Kahoot, Palette dengan Kahoot. Okey so di sini adalah harapannya di sini. Okey so uh, maklumat ini saya akan masukkan dalam Google Classroom. Okey. Pada hari ini kita akan masuk mana ni? Okey yang ini. Kalau dilihat dalam Google Drive, Google Class kita okay, Tajuk saya pada hari ini adalah Introduction of Google Classroom dan juga Google Site Okey saya beranggapan yang berada di sini adalah yang mem, Sebab saya ada baca harapan kan Supaya kita akan buat bengkel step by step So saya akan buat sebegitu So kalau rakan-rakan rasa dah tahu So boleh tunggu lah, boleh lihat je lah untuk ulang kaji. Okey, boleh Ya, yeah, ya, yeah. macun. Okey, okey. So tajuk kita pada hari ini adalah Introduction of Google Classroom dan juga Google Site. Okay. Kenapa saya adakan dua-dua tajuk ini sekaligus? Okey, Google Classroom merupakan sebuah aplikasi yang kita boleh gunakan sebagai learning management system juga. Bersama juga Google Site. Kalau sebelum ini bengkel saya lebih fokus pada Google Site. Tapi sebenarnya dua-dua ini saya menggunakan benda yang sama. Di mana Google Classroom saya gunakan aa, tertumpu kepada para pelajar saya. Manakah Google Site boleh digunakan secara meluas. Di mana pelajar tidak perlu, pelajar di luar sana yang bukan aa, pelajar saya boleh akses lagi maklumat ataupun aa, nota dan legat latihan saya secara terbuka. Okey. Okey. Okay, so kalau dilihat di bahagian classwork, saya dah beri nota. Okay, nota di sini. Uh, Google Site dan juga Google Classroom. Sekejap ya. Okey so di sini ada notanya. Okay, saya besarkan sedikit. Okay, cukup besar dah. Cukup besar kan eh? Ya? Saya cukup besar dah. Okey, di mana Google Classroom saya. Okey, kita ada. Okey, kalau uh, bahagian guru ataupun pensyarah, uh, kami kita masing-masing uh, ada email masing-masing kan. So, untuk uh, kita mengorganisasikan akaun, pelbagai akaun dalam satu Chrome boleh. Tak ada masalah. Kita boleh manage, kita punya akaun kita dalam satu Google Classroom satu Chrome tersebutlah. Okey, itu rakan-rakan boleh lihat uh, video di sini. Saya dah sediakan video dan juga uh, caranya lah. Okey. So kita direct hari ini pergi kepada Google Classroom secara introduction dahulu ya rakan-rakan. Okey, Google Classroom. Kita mengenali dulu feature Google Classroom. Okey, selepas itu kita akan membina Google Classroom sendiri. Membuat invitation untuk pelajar dan juga guru dalam kelas kita. Okey, ini yang pertama. Uh, yang seterusnya kita akan create assignment dan create material. Ini asas saja cikgu. Macam mana kita nak create, macam mana kita nak uh, hantar assignment dan juga material kita saja. So nanti kalau nak Google Form, quiz dan sebagainya kita akan buat pada siri yang seterusnya. Okay, so kita mengenali dahulu dashboard Google Classroom. Okay, saya rasa rakan-rakan pun sama dengan saya. Okay, cuma berbezanya adalah yang pertama bila kita buka Google Classroom kita, rakan-rakan rasa terganggu ke dengan suara uh, muzik anak saya tu? Oh, tak ada masalah tak ada masalah eh. Saya risau juga sebab mic saya ni memang dekat mulut tapi takut juga uh, dia punya sound tu mengganggu. Okey. So kalau di bahagian atas ini, kalau tengok di bahagian saya, uh, stream, classwork, people, grades. Okey, di bahagian stream, classwork, people ada dekat arah rakan, rakan Cuma yang tak ada adalah bahagian grades. Okey, saya akan terangkan di mana yang empat, empat tab ini hanya ada pada guru yang membina. Okey, di mana dalam kelas ini gurunya adalah saya, Dr. Bashar dan juga Cikgu Malik. Cikgu Malik sangat hebat orang ni. Walaupun dia uh, belakang tabir punya orang tapi dia sangat aktif. Okey. Dan juga grades hanya ada pada kami bertiga. Pada rakan-rakan tak ada tapi rakan-rakan boleh lihat markah yang rakan-rakan dapatkan. Contoh saya beri tadi quiz uh, untuk Quizlet. Kalau rasa dah dah mencuba tak ada masalah. Kalau belum mencuba nanti kita akan adakan masa dahulu lah. Kita akan mencuba. Oh dia tak buka lah pula. Okay. Sekejap ya. Malah oh, dia tak buka lah. Next. Refresh. Dah. Okey, okay, dia hang. Google Classroom saya hang. Dia okay, tak ada masalah. Saya close sekejap. Google Classroom. Cikgu Nur Arifah nak present ke? Cikgu Nur Afidah. Okey, saya ambil dia balik. Eh. Ya. Ha, dia tertekan. Saya dah keluarkan. Okey. Jika dilihat di sini kan Google Classroom kita bengkel online IDD Melaka 56 student. Okey dah ramai dah sebenarnya. Okey saya klik. Okey so di bahagian uh, grade tadi dia tak nak buka kan biarkan. Okey di bahagian stream okey adalah di bahagian di mana mengandungi post dan juga komen daripada guru dan juga pelajar. Okey. Untuk post biasanya saya akan gunakan hanya guru sahaja post manakala pelajar komen. Kita tak nak uh, sup, uh, apa berlaku kaca uh, kaca mebar kat, kat depan ni. So bila cikgu post baru pelajar boleh komen. Uh, contoh sekarang ni uh, saya dah post satu barang. Okey so pelajar boleh komen di sini dan juga cikgu Malik pun dah pernah hantar. Okey ni contoh kelas komen lah Okey komen ada dua jenis. Satu, private comment dua, class comment. Okey, class comment ada di mana? Bila ada uh, pelajar A memberi komen, pelajar B, C dan D boleh membaca bersama-sama. So dia boleh berkomunikasi antara uh, one to many, many to one. Okey, sama dengan lah. Kalau private comment hanya antara pelajar uh, tersebut dan guru saja. Contoh pelajar A uh, hantar PM dengan saya dekat private comment. Lepas tu hanya saya sahaja yang boleh membaca dan mereplynya. Okey, di mana di situ letaknya adalah di bahagian assignment kebiasaannya. Okey, nanti kita akan tunjukkan. Okey, tunjukkan terus kod. Okey, contoh saya ada bagi assignment kan tadi. Okey, ni saya terangkan dulu eh ya. nanti baru kita akan buat sama-sama. Okey, logo assignment yang ada uh, gambar ini. Gambar uh, notebook. Saya klik. Okey, bila saya klik view assignment So kalau di bahagian paparan tersebut, kelas uh, komen semua pelajar boleh melihatnya. Okay. Ah. saya rasa internet saya problem ni. Kejap ya. Okay. Ya, okay, saya contoh saya buka yang ini eh. Satu apa? Air kurus. Ah, Cikgu Anis lah saya buka Cikgu Anis punya. Okay. Okay, private comment ada di sini. Okey so kalau rakan-rakan contoh cikgu Anis Safikan ni dia PM saya dia private comment hanya saya dengan dia saja yang boleh nampak dan boleh uh, membalas komunikasi tersebutlah rakan-rakan yang lain tak boleh. So ini cara ini kita boleh gunakan mungkin untuk membuat karangan, latihan karangan ataupun latihan kerja khusus. Okey. So itu ada dua jenis eh. Uh, jenis komen Okey. Sekejap ya. Ya, kita menunggu Cikgu Halijah eh, untuk uh, menyambung kembali dia punya pengajaran petang ni. So, perkongsian petang ni adalah berkaitan dengan Google Classroom. Okay, Adakah thank you, kan? Doktor. Ya. Yeah. Okay, so uh, komen dah settle. Okay, yang seterusnya di bahagian dashboard ini juga, yang post dan juga komen, okay, settle. Okay, sekiranya uh, classwork, dia adalah paparan di mana tersenarai saya klik kat sini eh. The assignment, uh, quiz assignment, soalan-soalan dan juga bahan-bahan yang kita boleh kongsikan. Contoh kalau kita sebagai guru ataupun sebagai pensyarah kita nak nyat, nak berkongsi dengan pelajar kita Uh, nota uh, bahan URL ataupun laman web yang kita tengok oh, uh, saya rasa uh, laman web ni sesuai lah untuk para pelajar saya so nak share dengan dia kan. So kita boleh share dalam Telegram tak ada masalah. Saya pun kadang-kadang share dalam Telegram. Tapi secara logiknya bila kita share dalam Telegram, tak sampai setengah jam apa yang kita post itu akan naik ke atas dan kemungkinan pelajar tak dapat cari apa uh, yang kita share pada dia so. Dengan uh, Google Classroom sebagai Learning Management System tersebut, kita masukkan dia ikut topik-topik yang ada dekat Classroom ini. So, mereka boleh capailah bila-bila masa. Okey, di mana-mana juga sebab Google Classroom ini boleh dicapai dalam pelbagai gadget. Handphone boleh. Cikgu, handphone para pelajar saya semuanya handphone biasa. Handphone para pelajar saya pun memang sangat biasa. Tapi mereka uh, yang sangat orang kata yang minimum. Tak ada masalah cikgu. Google Classroom boleh kita installkan dalam handphone tersebut. Dengan data yang sangat mini minimum. Okey, itu bagi assignment atau uh, itu bagi material. Okey. Soalan adalah bagi uh, kita ingin bertanya soalan yang ringkas kepada pelajar di mana kita akan memberi markah yang uh, ikutlah uh, dia punya soalan tahap ke soalannya dan juga assignment bagi kita buat tugasan-tugasan seperti kita boleh masukkan link-link quiz, link-link Google Form, link-link Google Drive daripada Google Drive di mana kita meminta para pelajar kita untuk membuat tugasan. Sebagai contoh kalau untuk kerja khusus mungkin kita boleh buat dalam Google Doc kalau karangan mungkin kita boleh buat dalam Google Doc dan pelajar menjawab. Kalau untuk graf dan sebagainya, kita boleh menggunakan pelbagai aplikasi supaya pelajar dapat menyampaikan apa yang mereka hasilkan. Contoh kalau saya mengajar graf, saya nak minta mereka buat graf dalam... Ya, silakan. Oh, tak ada saya tekan. Okey, contoh kalau saya mengajar graf, saya takkan nak minta mereka buat kertas graf dalam Google Sheet ataupun dalam Google Doc. Saya tak dapat nak membuat itu akan sangat menyusahkan para pelajar saya yang, yang mempunyai tahap IT yang minima. So, cara yang mudahnya saya minta mereka buat latihan, mereka mereka ambil gambar dan mereka hantar ke dalam saya punya Google Classroom. So saja langsung saya sebagai guru boleh terus menanda mereka punya uh, graf dan beri markah. Okey, itu adalah untuk assignment dan juga quiz assignment material. Okey. Untuk reuse post adalah di mana kita boleh menggunakan post tersebut, post yang sama cuma untuk topik yang berbeza. Kadang-kadang kita nak tulis arahan yang sama kan kalau karangan. Sila a uh, apa oh, nama sila rangkakan karangan dalam mata dalam 300 ke 400 patah perkataan benda itu berulang berkali-kali so kenapa kita perlu kita type sekali berkali-kali kita boleh just reuse post and then namakan sebagai kita punya latihan yang seterusnya okey bagi topik adalah untuk create topik di bahagian tepi ini okey untuk create topik di bahagian ini sahaja Okay, next. Itu adalah bahagian classwork yang memaparkan assignment, tugasan dan juga soalan-soalan uh, daripada guru. People tadi saya dah tunjuk di mana dia memaparkan untuk saya, saya nampak teachers dengan student. Untuk rakan-rakan, rakan-rakan uh, so rakan-rakan sekarang nampak apa yang pelajar nampak lah ya. Akan nampak teachers dengan classmate. Di mana bahagian teachers itu ada tiga orang. Di bahagian classmate itu maksudnya Uh, oh. guru rakan-rakan uh, bersama dengan siapa. Okay, contoh sekarang student saya ni Safiza, Anis, Shirin. So maksudnya bila cikgu Safiza buka, dia takkan nampak nama dia. Dia nampak classmate dia yang lain. Okay. So kat sini kita dah ada tadi lebih kurang 50 orang. Okey, bagi pelajar yang dah berwarna biru uh, hitam ini maksudnya pelajar ini dah terima ataupun dah join kelas ini. So 54 orang dah hitam lah, yang selebihnya ini masih lagi macam kalau rakan-rakan lihat di sini Namanya warna kelabu sikit, Fazal Ali ni invited Amboja invited, Anita Budi, Yahoo, saya tak pastilah Yahoo ni invited Maksudnya yang kelabu-kelabu ini, maksudnya mereka belum lagi join kita punya kelas Tapi email untuk invite, invitation telah dihantar kepada email-email mereka So maksudnya di sini nanti bila rakan-rakan dah ada email uh, para pelajar boleh teruskan uh, menginvite mereka dalam classroom kita. Okay, kalau ada ada nilai email mereka, kalau tak ada email pun kita boleh invite dia dengan cara dia bagaimana nanti kita akan terus dalam hands on nanti. Okay, so di bahagian grades, okay di bahagian graders ini adalah grade-grade yang kita buat sebagai assignment. Kalau assignment itu kita bagi tugasannya 50, so dia akan per 50. Okay, stream saya memang great saya bermasalah tak boleh buka ni. Hai. Terlupa pula makcik. <laughs> okay, saya close dulu. Saya buka balik. Okay, setakat penerangan mengenai Google Classroom tersebut. Okay ke tak okay ataupun saya terlalu laju. Sebab yang mula-mula kita akan buat penerangan. Lepas tu kita akan buat hands on. Okay. Okay bolehlah tu. Okay. Ah. Masrina, kenapa saya tak dengar apa yang cikgu cakap sekarang? Okey. Uh, cikgu Mas cikgu Masrina cuba semak uh, tengok dekat speaker. Volume speaker dah on ke belum? Ya boleh silakan. Itu memang kumpulan yang kecil ni memang tak ada masalah. Cikgu Alfida nak bertanya silakan. <coughs> boleh bertanya di ruangan chat ataupun mungkin nak on mic, beritahu nama, dari mana dan soalan. Ya cikgu. Okey. Okay, so kalau Google Classroom settle, saya akan bagi introduction untuk Google Class uh, Google Site. Okay, lepas tu baru kita akan buat Google Classroom. Lepas tu orang akan juga akan buka Google Site untuk step yang pertama saja. Okay, okay, so ini adalah berkaitan dengan Google Classroom. Okay, satu lagi introduction adalah berkaitan dengan Google. Site. Okey. Google Site juga. Okey. Kalau Google Site di sini. Notanya ada di sini. Memang ada dalam kita punya classroom. Okey. Google Site juga merupakan salah. Okey. Cikgu Afidah bertanya. Murid perlu login guna ID mereka kan? Ya Cikgu Nur Afidah. Kita menggunakan kalau... Oh, Cikgu Afidah boleh on mark. Cikgu Afidah klik je dekat yang LMS menggunakan tu ke mana-mana skrin tu dia akan keluar ke atas. Ada pop-up ke atas, ada ada button mic. Mic tu warna merah sekarang. Kalau nak bercakap ah klik dekat dia. So bila dah habis cakap baru bagi dia merah semula. Okey, tak apa saya boleh jawab soalan tu. Okey, murid perlu in guna ID mereka. Ya betul. Kalau cikgu-cikgu menggunakan Google Classroom, guna ID MOEDL, cikgu hanya boleh invite para pelajar menggunakan MOEDL. Kalau macam sekarang saya, okey. kalau uh, saya, saya menggunakan sekarang uh, ID EDD. So kalau rakan-rakan lihat dekat classmate rakan-rakan tu, kalau tengok ada yang nama biasa, ada yang nama nama nickname, ada yang belakang dia MOE, ada sampai uh, Gmail biasa pun boleh kita invite itu EDD. Tapi kalau rakan-rakan menggunakan MOEDL, digalakkan uh, galakkan para pelajar untuk menggunakan MOEDL juga. Dan saya pun sekarang uh, bersama dengan sekolah sedang me memeriahkan MOEDL tersebut. Uh, so kita rasanya better kita guna MOEDL. Kenapa? Sebab uh, MOEDL itu adalah Google Suite yang dimana diberikan uh, storage yang unlimited dan juga pelbagai lagi fungsi yang apa di disubsidikan daripada kerajaan lah so kita boleh guna. Kalau kita guna Gmail biasa cikgu, cikgu buka ini bukan pakai Meet sebenarnya, cikgu pakai Hangout. so dia ada kurang sikit dia punya fungsi di situlah. Cikgu Katrina, tak ada masalah. Kumpulan kita kecil je. Alhamdulillah memang buat kumpulan kecil je. okay. So itu adalah Google Classroom sebagai learning management system. Di mana di sini kita boleh letak nota, kita boleh letak sukatan pelajaran, kita boleh letak uh, latihan, pelbagai URL juga kita boleh simpan di sini. Kita boleh letak YouTube pun tak ada masalah. Ini adalah Google Classroom. Benda yang sama juga kita boleh buat okay, dengan Google Site. Okay, Google Site biasa cikgu-cikgu melayari internet, melayari laman web, Pergi apa? Lama web memasak, ke lama web melancung, lama web aa, resepi, lama web aa, pelajaran, berbagai lama web kita kita melayari setiap hari. Begitu juga dengan para pelajar kita. Dia dia melayari internet dia Kadang-kadang selain daripada dia main game online tu banyak lagi lama web yang mereka aa, layari. So kita juga boleh buat satu laman web kita tersendiri ikutlah kalau tidak lagi rakan-rakan kalau nak buat LMS apa Google Site untuk uh, aktiviti melancung ke untuk subjek ke dipersilakan okey so kita akan buat yang asas hari ni eh berulang kali saya cakap yang asas kan minta hmm, maaf lah eh okey so okey contoh sekarang ini adalah LMS saya kalau rakan-rakan tengok dekat Google Classroom saya dah masukkan link ini juga di mana dalam LMS ini apa kelebihan dia yang pertama okey dia ada boleh insert text box, image, embed link sama macam tadi kan Google Classroom pun boleh embed link juga kita boleh tarikkan uh, URL YouTube, kita tarikkan URL bagi Google Drive kita sama juga di sini tekan bahagian embed drive. Okey. LMS tu maksudnya apa? Learning Management System. Ha kita kalau bahasa Melayu dia saya pun mencari bahasa Melayu dia. Ada dulu tapi saya lupa dah pernah bahasa Melayu dia. Kalau rasa rakan-rakan yang lain boleh rakan -rakan tolong rakan -rakan ni. Ambil ibu punya juga. Ya silakan. Ah, oh, tak ada. Letak anak ke online? Ah, tu ada bahasa Melayu tu. Ah. Sistem pengurusan pembelajaran. Ah. Thank you, Cikgu okay, ada nak tanya ke? Silakan. Tak ada eh? Okay. So, uh, silakan. Silakan apa? Ya silakan, siapa tu? Uh, teruskan, teruskan cikgu. Oh teruskan, okey okey. Tu cikgu mahiran tu. Uh, okey. Okey. Uh, dan juga kita boleh memasukkan bahan-bahan uh, kita daripada Google Drive kita. Okay, kalau lihat dalam, uh, kalau rakan-rakan biasa tak buat Google Drive, contohlah kita boleh katakan dalam komputer kita berhari-hari, setiap hari dokumen dalam komputer kita bertambah. Kadang-kadang kita buat Word, kadang-kadang kita buat Excel, kadang-kadang biasa kita akan buat PowerPoint, akan bertambah, betul? Okay, pernah tak kita fikirkan bagaimana kita nak, uh, bagaimana perasaan komputer kita? Setiap hari kita tak masukkan lagi bahan, masukkan lagi bahan, masukkan lagi bahan. Masukkan So kadang-kadang komputer tu kalau dia boleh bercakap dia boleh kata berhentilah memasukkan barang-barang dalam saya dalam badan saya. Saya akan menjadi sangat lemah ataupun sangat perlahan. Kalau laptop itu yang biasalah. Even kalau saya punya laptop ni pun saya rasa pun saya punya dah, dah advance tapi kadang-kadang dia jadi lambat juga kadang-kadang. Sebab apa? Sebab kita terlalu meletakkan barang-barang bahan-bahan uh, PDPC kita kadang-kadang ataupun gambar dan video kita masukkan sumber semua dalam komputer. So komputer kita akan menjadi perlahan. Pernah tak bayangkan bagaimana kita nak jadikan komputer kita seperti bau beli? Pernah bayang tak macam tu? <laughs> Agaknya mungkin uh, kita rasa kita macam bila komputer kita dah slow down, kita rasa kita nak beli komputer baru. Okey, tak perlu sebenarnya rakan-rakan. Kita boleh menggunakan Google Drive kita sebenarnya. Semua orang ada Google Drive. Kalau contohlah yang saya bagi tadi MOEDL, lagilah unlimited. Kita letaklah apa saja barang kita dalam um, itu dan ianya akan kosong baik. Ha. Komputer kita kosong, komputer kita free storage-nya. Kita punya Google Drive pun kita letak macam mana pun tetap lagi masih banyak lagi storage-nya. Okay, so itu adalah Google Drive. Okey, selain itu juga Google Site juga boleh ada. Okey, saya scroll kat bawah ini ada 13 item. Di mana kita boleh uh, kita boleh melihat, kita boleh membuatnya collectible text, table of contents, table of contents seperti kita buat dalam buku. Tapi yang baiknya di sini kita tak perlu lagi nak type. Dia akan buatkan seperti mana dalam buku. Kita just tambahkan bahan. Automatik dia akan buat table of content kita sendiri. Yang ini kita akan buat siri yang seterusnya lah eh. Image, carousel, button, divider, youtube, calendar, map, doc, slide, sheet, form, chart. Semua ini pun sama seperti yang berada dalam Google Classroom. Okay. So, kedua-dua ini boleh digunakan untuk kita sebenarnya memudahkan tugasan kita sebenarnya sama ada dalam bentuk kurikulum, sama ada dalam bentuk kokurikulum ataupun sama ada dalam bentuk hal ehwal murid. Okey, contoh. Kita boleh buat site sekolah. Kita boleh buat site sekolah yang mengandungi bahan-bahan kokurikulum, bahan-bahan uh, kurikulum dan juga bahan-bahan panggil -bahan, apa? apa uh, hal ehwal murid pelbagai borang kita ada sekarang. Perbagai uh, apa panggil apa uh, form yang kita perlu isi. Kita tepekkan. Saya panggil tepek lah eh. Kita tepekkan dalam Google Site ini supaya bila rakan lain buka, dia terus keluarkan. So rakan-rakan tak perlu lagi asyik bertanya kita. Apa link nak pergi ke portal? Apa link kita nak buat uh, laporan kebersihan? Laporan mingguan? Apa link kita nak buat ERPH Dia sedok kita dan kita je. So siapa bagi menyelesaikan masalah itu kita guna Google Site. Sama juga dengan pelajar. Cikgu-cikgu ha, macam mana? Ha, apa link kita untuk latihan bab 2? Apa link kita untuk latihan bab 3? Kita masukkan dalam Google Site. Kita juga boleh masukkan dalam Google Class Classroom. Okey, saya tunjukkan sekali imbas lah Google Site ini. Eh. Okey, yang contoh ini saya masukkan header. Header ini pun ada berbagai jenis. Ada yang bergerak-gerak, ada yang besar, ada yang kecil. Okey, Ha, ini antara kelebihan ha, kita boleh masukkan teks. Ini adalah saya masuk teks. Biasa kita guna Google Slide. Eh sorry, ha, Google Slide lah. Kalau dalam elektronik, dalam offline, kita guna PowerPoint. So, konsep Google Site sama seperti itu. Di mana kita boleh drag and drop. Contoh objektifnya kan. Ha, saya drag and drop je. Ha, saya letak kat mana Saya letak kat sini. Ha, jadi dia kat situ. Drag and drop. Kalau cikgu biasa guna Google Form, ha, Google apa... PowerPoint, maksudnya cikgu tak ada masalah untuk membina membuat Google Site ini. Nah, katakan gambar terlalu besar, okay, saya nak kecilkan. Saya kecilkanlah. Saya kecilkan semula, bagi dia nampak cantik. Yang ini ah oh, kurus sangat. Saya gemukkan sikit. Nah, saya gemukkan sedikit. Okey. Okey. Dia boleh masuk teks juga di bawah ini. Boleh masukkan gambar, contoh eh, saya print screen saya punya screen sekarang. Okey, saya print screen. Okey contohnya eh, rakan-rakan tengok eh. Ha di sini saya pergi tempat kosong, saya paste. Okey. Rakan-rakan lihat saya dah ada print screen dekat sini. So boleh bayangkan tak banyak kerja yang rakan-rakan boleh buat yang boleh dilakukan dengan Google Site ini. Ha so dah ada kat situ. Ha ini print screen saya lah. Screen saya sekarang ada sekarang kita punya slide dan juga meet ni untuk saya baca soalan kat sini. Ha so ini contoh lah eh. Selain daripada itu juga, dia ada pages-pages. Kita dalam Google web, dalam lama web kita pergi memang kadang-kadang kita baca satu site. Bila kita tengok pages dia yang seterusnya, eh ada lagi banyak menarik, ada banyak menarik, ada lebih banyak menarik. Okay so dekat bahagian pages ini, okay contoh peserta PSC ni, saya pergi kat page ini eh. Okay dia boleh memasukkan Google Sheet. Okay so keluar di sini. Okay Google Sheet tersebut. Okay. So, para pelajar pun boleh dapat tengok. Contoh kalau kita buat kuis, dia tengok markah dia, eh, Google Site boleh masuk link tak? Memang boleh masuk ikut link Cikgu Suraya. Okay, eh, markah dia, maka kawan A ni tinggilah, saya nak buat lagi kuis saya. Ha, itu contoh contohlah. Dia akan buat kuis lagi, quiz lagi di mana dia akan tengok markah dia uh, seiring ke tidak dengan rakan-rakan. Dia nak mengatasi. Okay, contoh. Okay, next. Okey, so untuk Google Site ini saya sediakan juga nota di sini. Kenali dashboard. Okey, apa yang saya bebelkan tadi adalah kat sini eh. Ah, Okey, kita boleh masukkan padlet. Ah, tadi saya tengok ada peserta yang biasa dengan padlet kan. Ha, ah, so ini ada padlet juga. Kita boleh masukkan dalam Google Site kita. Okey, dalam Google Classroom boleh tak? Memang boleh lah sebab dia URL kan. So dan juga sini ada tutorial sedikit demi sedi sedikit. So ini asas je rakan-rakan. Okey ni asas saja. So setakat ini dua pengenalan tentang Google Classroom dengan Google Site. Okey tak okey? Kalau ada soalan juga saya buka terus. 5 minit. Okey, Cikgu Nur Afida. Dia kreatif tak tak kreatif tu bergantung pada kita punya. Rajin-rajin tengok ah laman web ah sekolah lain. Tu je tips dia Cikgu Afida dan saya juga bila saya buat bengkel google site ini pun memang saya contohkan asyik peserta ni kan memang saya sharekan minta mereka sharekan link tersebut Okey, contoh eh, mana eh, let's see ni kot Okey, dekat mana dekat bawah ni kot <tuh> mungkin dekat satu lagi laman web, aa, laman site di mana para peserta tu disediakan laman web dia. So rakan-rakan yang lain boleh tengok apa idea untuk buat sebenarnya. Ha, tu se tak payah nak kreatif sangat. Kita kadang, kita kreatif is kreatif. Kita inovatif sikit. Ha, okay. Oh, semua okey lah ni pasal Google Classroom dengan Google Site. Okay, Google Site boleh stand alone kan. Cuma dalam kelas kita ni kita buat integrated betul tak? Ya, yeah, betul. Kita buat integrated kenapa? Okey, yang pertama, mula-mula kita buat Google Classroom. Lepas tu kita buat uh, Google Site. Okey, kenapa kita buat Google Site? Dari saya bagi tadi, kalau Google Classroom, kita nak uh, para pelajar kita dapat nota kita, dapat hasil kita, kita kita menimba ilmu apa? memberi ilmu pada para pelajar kita jangan kita terhadkan situ kita luaskan lagi pandangan kita punya nota tu supaya kita sampaikan juga kepada rakan-rakan mereka maksudnya pelajar yang bukan jadi pelajar kita so kita takkan nak masukkan dia dalam google class so kita masukkan hasil tu sebut juga dalam google site ah ha, tu maksudnya cikgu Suraya. okey ke Tanya Cikgu Suraya tanya macam mana nak copy link. Okey. Bila kita dah habis buat Google site nanti kerja lagi. Okey. Kita publish dan kita hantarkan link tersebut dengan uh, pelajar kita. So mereka tak boleh ataupun mereka boleh terus edarkan kepada rakan-rakan mereka. So rakan-rakan mereka pun dapat ilmu dia tersebut. Uh, kolaborasi antara PAK rupa satu kan. Antara satu empat si dia kolaborasi ataupun kolaboratif. Kita berkongsi ilmu kita tersebut. Okey. Terima kasih Cikgu Suraya atas maklumat tersebut. Okey. So, yang pertama kita akan buat Google Class. Okey, yang berada di sini. Uh, selain daripada MOEDL. Ada tak domain yang lain? Ke semua orang ini, 16 orang ini contoh eh, sejak saya tengok eh. Yang 16 orang ini semua adalah guru. Kalau semua guru lagi senang saya. Kita buat semua MOEDL. Mana pula nama ni? Oh nama tak ada eh? saya tak ambil nama eh. Eh, ni. Oh sekejap tengok kat institusi lah kan uh, SMK SK OK Oh Sungai Udang, saya dah sebulan tak balik Sungai Udang ni SK Sungai Udang Ada seorang metrik Guru tapi join guna Gmail, ah, tak ada masalah kita join ni tak ada masalah kita nak buat nanti Google Classroom nanti. Okay SMK tinggi, SK Bukit Rambai, okay, SK, okay. so tak ada masalah, cuma ada seorang je. Cikgu College Matrikulasi, Matrikulasi ada ni tak? Uh, eh, uh, you should. Dr. Hana, Dr. Hana kau pula guna IDD, <laughs> okay, kalau yang nak guna IDD pun boleh, tak ada masalah. Cuma tadi tu dah, tu yang saya beritahu tadi. Uh, fikirkan domain yang nak digunakan. Kalau guna MOEDL, kita akan memanggil uh, rakan uh, pelajar yang menggunakan MOEDL Kebaikan dari situ adalah kita tahu mereka punya email so kita boleh terus invite mereka. Uh, tapi kalau untuk yang guna yang luar contoh saya kan uh, saya tunjuk tadi kan IDD e so uh, pelajar itu akan keluar dengan macam-macam uh, emoji macam-macam nama. Tu jelah. Eh macam tak ada je nama saya SMK Datuk Bendahara Melaka. Bendahara-bendahara. Belum ada lagi Cikgu Safwana. Belum daftar kot. Kita sekarang ada 41. Eh, 41 orang? Eh. Ya, kita ada 41 orang dalam grup ni. Baik. Eh? Ni ada 16 ya. Eh? <laughs> okey, okey. Sebab... Uh, so kalau yang baru masuk tu saya tak tahu kat mana apa yang kita tengok tadi so uh, harap boleh dapatlah apa yang sedang kami kami alami uh, kami apa kongsikan ni uh, SMK Sri Mahkota pun tak ada okey sekejap eh mana ada kat Google tadi ada ah, ni siap baik ada okey yang baru masuk okey silakan uh, mendaftar yang yang pra pendaftaran tu kami dah ada maklumat pra pendaftaran ini untuk pendaftaran bengkel yang pertama sahaja Okey sebab dia haian nanti kami akan berikan uh, e-cil ha uh, jasa baik daripada cikgu Malik uh, uh, Domain yang lain boleh join Google Classroom tak? Boleh tak ada masalah eh Dr. Basya tanya. Okey Dr. Basya mungkin bertanya uh, bagi pihak uh, peserta kan. Jadi okay, contoh yes. kalau kalau saya menggunakan EDD domain yang lain boleh masuk. Masuk sama domain yang lain itu adalah Gmail MOEDL Uh, Gmail, MWDL, -E EDD sendiri ataupun SGM ataupun apa lagi yang berkaitan dengan Google. Semua domain Google boleh masukkan dalam ni. Okay. Kalau yang kita menggunakan MOEDL, okay, saya tekan kat sini MOEDL. MOEDL dia tak boleh menjemput guru ataupun pelajar yang selain daripada domain MOEDL ada sebab sebab kerajaan nak uh, ada sekatan di situ supaya tidak ada uh, penyelewengan data di situ sebenarnya uh, itu antaranya lah saya tak pastilah itu uh, ada lagi dia punya orang panggil apa sebab-sebab kenapa kita menggunakan MOEDL Yahoo boleh tak? Okey, Yahoo saya pun tak pasti. Itu bukan saya pun ada bertanya dengan uh, SM juga kita rombong bincangkan juga sebenarnya. Kami tengah menunggu yang Yahoo ni. <laughs> Sebab kalau tengok kat sini Yahoo Hotmail pun ada. Saya pun tak pasti, eh dah tak ada dah. Saya pun tak pasti sama ada Yahoo Hotmail boleh masuk ke tak. Ah, ha, belum masuk lagi ni. Ha. Ke kat sini ada yang Hotmail? Ada tak antara peserta ni hotmail ke yahoo ke sebab itu lain uh, bukan domain google tu Saya pun tak pasti Dr. Bashar, Dr. Bashar ada input tak? Um, tapi sebelum ni, sebelum ni kalau uh, domain yang g-suite atau gmail google boleh Yang yahoo ni uh, saya try tak boleh malam tadi sebab tu saya tanya kok dah boleh ke tidak Kan? Ha, kan? Ha, ha, sebab saya, lah. sebab, saya rasa, sebab saya rasa sebab Yahoo bukan membawa Google. Google, yes. Ha, yes. Dia, tak, dia ha. lain rumah. <laughs> ha, sebab apa kita, saya saja throwkan question macam ni supaya ha. uh, yang siapa nak tanya tu dia dah tahu dah jawapannya itu je. <laughs> okay, thank you. Thank you, <laughs> like that. That. Right. Okay. Right. Encik Gunung terus dia keluar kau ke, Yahoo tak start user friendly. Eh Yahoo lah dulu kita pakai pakai Encik Gunung Afiza. <laughs> tak lah Dulu aku. kita pakai Nokia lah. Ah, kita pakai Nokia yeah. lah kan, kita pakai Microsoft, semua mm. oh, okey lagi Tapi yeah. sekarang kita dah pakai Chrome kan, uh, so kita yeah. lebih muka pada Yahoo, Google lah so, Saya lebih galakkan yeah. lah rakan-rakan uh, guna Google lah sekarang Sebab kita pun KPM pun kita masih Google, Google Microsoft pun kita hmm. boleh link-link yang sama Okay So, yang pertama kita akan buat Google Cloud Ya, betul, Cikgu Intan. Mula dulu Hotmail, lepas tu Yahoo, lepas tu Gmail sekarang. Okay. Link URL dalam Google Form nak isi apa ya? Ah, ha? Cikgu Suraya. Link URL. Alamak saya, saya salah hantar ke ni? Sekejap kita tengok. Eh, Cikgu Suraya sorry. Itu salah tu. Saya buat orang penilaian tu. borang orang penilaian kejap lagi. Kita sekarang pendaftaran kan? Inna lila wa inna minta maaf sangat-sangat. Ah, okay. Ah, doktor saya hantar sekali lagi link pendaftaran ya. Saya cikgu Malik ke? Uh, ah, ni. Sebuah orang pendaftaran. Ni pendaftaran untuk bengkel yang pertama. Ah, saya salah lah ni. Ah, cikgu hantar kat mana? Telegram ke apa? Ah, dekat oh, chat. Okay, dekat okay. chat. Baik-baik. Okay. Ah. Baik -baik. pada mereka. Okay. So, step yang pertama kita akan buat Okay, dah hampir 3.20 dah Okay, first uh, Kita akan buat Okay, cikgu fikirkan cikgu nak buat Google Classroom Untuk apa? Tujuan apa? Adakah untuk tujuan subjek? Adakah untuk tujuan kelas? Okay, saya bagi dua pilihan sebab yang pertama apa yang saya amalkan, eh, apa yang kami kami aplikasikan lah saya lebih pada sharing perkongsian apa yang uh, dibuat di sekolah. Okay, yang pertama saya buat guru, uh, Google Classroom subjek saya. So maksudnya saya menggunakan subjek saya pengajian am, tingkatan enam atas, ada 29 orang pelajar. Okay, itu yang pertama. Okay. Yang kedua, cikgu juga boleh buat Google Classroom untuk kelas Okay. Untuk kelas cikgu. Contoh. Saya buat uh, saya buat Google Classroom untuk tingkatan 6 atas SMK Tun Haji Abdul Malik kelas saya. Okay. Saya ada tingkatan 6 ada 2 kelas. Maksudnya ada 54 orang pelajar. So eh, okay, saya tunjukkan terus lagi senang kan. So uh, ada 54 orang pelajar dalam satu classroom. Okay. Saya tunjuk dahulu. Okay. Okey, so ini adalah untuk satu kelas. Satu subjek. Okey, satu kelas, satu subjek. Okey, di mana dalam classworknya ada... Kenapa internet saya ini sangat perlahan ya? Daripada pukul 2.30 tadi, saya dah tahu dah kenapa. Plak tak terpasang. Okey. Ini bagi satu kelas, satu subjek. Atau cikgu ada pilihan untuk buat satu kelas yang mewakili pelbagai subjek. Contoh, Okey, kerana sekarang saya ini topik saya topik satu, topik dua, ini saya punya topik-topik. Sebab dalam pengajian am ada banyak topik kan, bab satu, bab dua, bab tiga. So dalam buku itu ada bab tersebutlah. Kalau pilihan untuk kelas, cikgu boleh buat topik dekat tepi sini. Mungkin okay, kalau macam pelajar, cikgu mengajar kelas tingkatan lima. Tingkatan lima mungkin ada lebih kurang sepuluh subjek. Kalau kita fikirkan pada konsep pelajar, kalau 10 subjek, maksudnya dia kena masuk 10 Google Classroom mewakili 10 orang guru. Tak. So, nak memudahkan pelajar tersebut, kita sebagai guru tingkatan, kita buat satu classroom, kita invite semua guru yang ada dalam yang mengajar kelas kita itu dan kita buat topik ini ikut subjek bahasa Melayu, bahasa Inggeris, pengajian am, ah, eh pengajian am ah, tak ada. Pengajian agama Islam, moral, apa lagi seni visual, semua subjek ada di tepi ni. Ha, so cikgu fikirkan cikgu nak buat bagaimana. Saya bagi masa satu minit. Selepas itu kita akan terus mula hands on. Okay. Hmm. Oh, bunyi apa pula tu? Cik Gulim tengah buat apa tu Cik Gulim? <laughs> Okey, settle lah. Eh? Okey, so bagaimana kita nak buat Google Class? classroom dia. Okey. Ada soalan pula. Ya, Dr. Ana. Sekejap saya baca. Saya nampak Dr. Ana je. Nama tak nampak. Eh, ni tak nampak. Eh, bukan Dr. Ana. Okey. Cikgu Ana prefer ikut subjek. Klik pada URL Google Form di atas tu, Cikgu Fazila. Okey. Prefer ikut subjek juga. Okey. Tak ada masalah. Kita buat untuk subjek hari ni. Okey. So, yang pertama. Okey. Cikgu pergi di bahagian new tab. Ini kita dah buat hands on eh cikgu. Kalau cikgu yang menggunakan handphone ataupun tidak dapat menggunakan komputer laptop, cikgu selain daripada boleh baca nota saya, cikgu boleh catat nota lah. Minta catat nota. Sebab bila kita ni kan, apa yang saya sampaikan berbeza pula dengan nota kan. Walaupun nota saya tu sejibit-sejibat apa yang kita buat sebenarnya. Dia akan keluar satu-satu. Okay, kita akan pergi new tab. Okay. Di bahagian 9 titik atas ini, Nama ikon ini adalah Google Apps. Saya klik. Okey, cikgu-cikgu pun klik, cari Google Classroom. Mungkin ada di bahagian atas ini. Mungkin tak ada. Okey. Okey. Kalau saya ada di bahagian bawah. So, klik dekat Google Classroom. Sebelum itu pastikan yang ini eh, cikgu punya email tu betul. Kalau MODL, MODL lah. Kalau EDD, EDD. Kalau nak guna Gmail biasa pun, tak ada masalah. Boleh je lah. Okay, pergi kelas room. Okay. Di classroom dia akan buka paparan, um, mungkin ada panggil kad cut, -cut uh, kelas ini kan? Okey, abaikan saja. Bahagian kanan atas ada tanda tambah, create or join a class. Okey, cikgu klik. Okey, pilih create class, create class. Okey, setakat ini boleh dapat dia akan keluar satu paparan create class. Siapa yang tertinggal? Okey, silakan bertanya kat mana yang tertinggal tu. Atau mungkin boleh on mic ke kalau nak tanya terus. Okey, silakan dapat. Okey, dapat eh. Okey. So contoh kita bagi nama kepada kita punya kelas. Okey, tengoklah tadi kalau itu subjek, kita tulis nama subjek. Kalau kelas, ikutlah kelas. Contoh, saya tulis sini, ikhlas pengajian. Ha, kata nak buat subjek eh. Jaga-jaga okay. cikgu, cikgu buat subjek, saya buat kelas. Contoh, tingkatan 5, bestari. Bestari. Katakan saya guru tingkatan. Ha, mungkin cikgu guru subjek, cikgu buat guru subjek. Saya guru tingkatan. Okay. Contohlah, contoh saja. So nanti kan nak ubah macam mana, kita boleh ubah. Okay, contoh uh, ikhlas, uh, tingkatan lima besar. hari kita bagi nama, bagi section ini cikgu tulislah nama cikgu. Contoh saya tulis ini, guru tingkatan, Okey, cikgu Kalija. Subjek, saya tulis itu kelas lima belas Sebab saya buat untuk kelas. Kalau cikgu, cikgu tulis subjek itu sebagai subjek itu apa. Kalau cikgu masih kenal sejarah, tulis sejarah. Ha, kalau sains, tulis sains. Bahasa Melayu, tulis bahasa Melayu. Kalau room tu, biarkan kosong. Kalau nak tulis pun boleh, tak ada masalah. Okay, room, kita tulis itu Bilik dah jah ke. Tak nak lah. Biasanya tak payah lah. Ha. Okay. So, tekan create. Bila kita tekan create, otomatik akan terwujud satu kad yang bernama seperti yang kita beri tadi. E class 5 tingkatan 5 Bestari. Ha oh, tu dia terbuka. Okey, cikgu nak no Afida, session tu memang kena masuk nama guru ke? Tak ada masalah nak masuk apa cikgu no Afida nak masukkan nama tingkatan saja pun boleh. Nama subjek pun boleh. Sebab session itu akan keluar dekat sini. Okey. Kalau katakan tiba-tiba dah ter-create kan, Cikgu no Afidah kan ter-create tadi kan, alamak saya nak tukarlah. Macam mana nak ubah? Macam nak delete? Tak payah nak delete. Kita boleh ubah. Ubah dia kat mana? Okey. Kan dia tengok sini kan? Ikhlas e tingkatan lima bestari. Guru tingkatan Cikgu Khalijah. Okey nak ubah dia. Contoh kat sini saya tak nak tulis ikhlas. E saya nak tulis tingkatan lima je saya nak tulis contoh. Pergi dekat bahagian setting. Bahagian kanan atas ada tanda gear. Klik Okey dia akan keluar paparan Class setting Okey di sini pun ada benda yang kita nak sharing Ada tiga perkara di sini sebenarnya Nampak satu kali klik je tapi ada tiga benda nampak Rakan-rakan ha. so, lebih pada konsep uh, explore Learn Lepas tu kita Explore Okey Class detail kat sini yang tadi kan sama kan Cuma dia dah bentuk uh, panjang besar sikit Okey so Ya, kelas ni, kelas details, kita boleh ubah ikutlah yang terkini kita nak buat contoh kan. Ya, contoh, saya tukar sini, i e kelas ni saya nak tulis saja kelas online. Kau, dia tulis kelas online je kau. <laughs> <laughs> kelas online, lepas tu kelas discussion saya tulis yang tingkatan dia dah settle. Haa, ataupun tak nak lah kelas description, saya tulis kat room je lah. Ha. Ha. So subjek saya so biarkan kosong. Ha. Ni saja je lah bagi contoh. So apa yang kita ubah kat sini dia akan terubah di bahagian kita punya tadi. Nanti kita akan lihat. Okay di bahagian class setting yang pertama kita ada class details. Okay scroll ke bawah ada general. Okay general ini adalah okay yang uh, seperti yang di awal tadi Dr. Basha ada kongsi juga sedikit. Di mana class code ini Contoh kelas kod saya T5QHBPM. Cikgu tak payah masuk lah pula ya. Eh. Kita nak demo je ni. Ha. Okay, Cuma kita klik ke bawah. Okay, kat sini fungsi, uh, fungsi yang terbaru daripada Google. Di mana yang pertama dia ada display. Copy ini dah biasa. Okay. Copy maksudnya kita copy lah kod ini. Kita hantar dalam grup telegram kita. Ha, sila masukkan, masuk dalam Google Classroom. Ha, Masukkan class code ini, kita pun paste Okay kalau display dia bagi nampak besar ha. Kalau rasa contoh ni dalam kelas lah, ha. ini lebih praktikalnya dalam Kelas Ya cikgu Mahiran, sekejap lagi, eh. kita perlu sampai dekat mid lagi okay. Contoh dalam kelas kan kita praktis suruh dia masukkan kan dekat dekat orang punya Chromebook kan Katakan dalam slide Cikgu tak nampak lah, cikgu, apa benda cikgu budak belakang tak nampak kan, kita besarkan lagi Ha satu skrin terus bagi. Okey. Okay, ini untuk paparan dalam kelas nanti lah kan. Okey, saya close. Okey. Katakan kita dah copy link tersebut, kita dah share dengan pelajar kita, tiba-tiba dia pergi share dekat kawan dia. Kawan dia yang lain pula ataupun dia tak nampak, kawan dia buka di handphone ke, ambil nombor kod ke dan sebagainya, kawan lain masuk. Bila kita tengok dekat bahagian people, eh bila masa pula pelajar XYZ ni ada dalam kelas saya? Kita sebagai guru, kita boleh remove dia. Tapi kita boleh ambil satu langkah keselamatan yang lain. Kita reset kan kod ini. Contoh sekarang kan T 5 kan. Okay, bila kita tekan reset, dia akan berubah kod. so, bila pelajar yang lain pula, yang XYZ yang kedua pula, dia masukkan kod yang tadi, dia tak boleh masuk. Sebab kod dah berubah. Okay. Okey, bila dah cukup dalam kelas kita, contoh 30 orang kita tengok, oh da, pelajar semua dah masuk. Oh 30 orang. Ha, saya nak tutuplah kelas ini. Boleh. Klik disable. So kod itu tidak wujud lagi. Kod yang pertama dah memang tak boleh pakai tadi, kod yang kedua pun tak boleh pakai. 30 orang pelajar dah cukup dalam kelas saya, apa lagi saya nak tunggu, saya tutup lah. Okey. Okey, katakanlah tiba-tiba tahun bulan depan, tahun depan kau, bulan depan pelajar baru masuk. Okay, kita tekanlah balik enable. So, kod kelas itu ada. Bila reset untuk remove pelajar tak diundang ya. Okay, untuk yang remove pelajar yang tak diundang nanti kejap lagi kita tunjuk. Ini untuk kod dahulu, Cikgu Wilda. Okay, kejap lagi kita saya akan jawab yang tu. so, kod yang baru ini dah wujud. So, sekarang Baru beberapa saat dah 3 beberapa eh, minit dah tiga kod saya kat sini. Tak ada masalah cikgu. Benda tu memang free. Dia tak ada unlimited pun. Oh, di sini Google Classroom ni dah banyak kali resep lah, tak boleh lagi set. Tak ada. Memang kita boleh buat berapa kali pun tak ada masalah. Okay, so the, itu untuk class code. Okay, yang seterusnya bahagian stream. Bahagian stream ni adalah bagi yang pertama tadi saya bagi tahu di mana kita boleh berkomunikasi one to many, many to one ataupun many to many. Kan? So, untuk nampaknya lebih uh, tersusun, kalau cikgu pilih student can post, can comment, maksudnya dia boleh bebas berkomunikasi, berbanyak-banyak post dia akan banyak kat situ. Kita nak baca pun terlalu banyak. So, kita boleh, uh, ni kita boleh settingkan. Cikgu-cikgu pun boleh settingkan. Student can only comment. Maksudnya setiap kali post berkaitan assignment contoh. Assignment satu. So, pelajar pelajar nak bertanya, dia boleh tanya dalam post assignment 1 tersebut. Bila kita postkan assignment yang kedua, dia akan bertanya dalam post assignment yang kedua. So, kalau kita tak settingkan dia sebegitu, bila kita postkan assignment 1, dia pun akan buat post yang baru. Cikgu macam mana nak jawab soalan satu uh, assignment 1 cikgu? Lepas tu kawan yang lain pula tanya lagi. Cikgu macam mana nak jawab ini pula cikgu? Dia akan banyak post dekat situ. So, kita pun tak tahu nak jawab macam mana. So better benda tu satu post satu satu konsep komen tersebut masuk dalam satu post tersebut. So soalan berkaitan dengan assignment satu kita boleh scroll sampai ke bawah so kita boleh jawab satu persatu. So rakan pelajar yang lain pun dia boleh baca, oh soalan ni macam ni cikgu dah jawab so dia boleh baca. Tak perlu lagi kita berulang kali menjawab soalan yang sama. Okay, itu student can only comment. Okay, kita klik kat situ. Okay, saya pilih yang itulah. Eh. Student can only co comment. Okey, ada satu lagi tadi saya tak tunjuk lagi. Only teachers can post and comment. Ha, ini contoh kalau kelas itu uh, kita tak nak pelajar kita post ataupun komen. Kita nak kita sediakan bahan dengan dia terima je. Ha, ini pun boleh juga kalau cikgu inginkan. Saya biasa inilah. Sebab kadang-kadang pelajar tu pun dia bukan nak bertanya dekat Telegram dia nak tanya kat situ juga kadang-kadang. Ada juga pelajar yang dekat telegram dia diam, dekat sini dia aktif. Ada yang dekat sini dia, dia diam, dekat telegram dia aktif. So kita bagilah dua-dua peluang, siapa yang nak guna, gunakan. Okay, next. Glass on stream, okay, biarkan saja uh, notification ini di mana kita boleh uh, lihat notifikasi kita demi notifikasi, notifikasi demi notifikasi kita. Okey ataupun kita boleh hide dia. Untuk show delete item ni, okey kita biarkan only teachers can view deleted item. Okey, ni biarkan dulu. Nanti saya akan buat. Ni saya akan terangkan dalam bahagian classwork. Okey, mid ini. Okey, boleh sampai dekat sini mid. Cikgu Mahiran tadi bertanya. Okey, ni fungsi yang terbaru. Baru minggu lepas tak silap saya kan Dr. GCT a uh, beritahu. Okey. Betul okay. betul. Di mana Google Meet ini kalau kita tengok dalam Google Classroom ini kalau cikgu menggunakan Gmail pelajar cikgu mungkin lebih kurang 50 tak silap saya. Kalau kita menggunakan G Suite kita ada seribu pelajar dan juga guru dalam ini. So kita boleh ada Google Meet. Kalau Google Meet biasa kalau kita guna G Suite macam saya guna Edidate paling kami biasa buat bengkel pun 250 orang. Okay. So dan kita kena generate sendiri Google Meet uh, URL Meet tersebut. Okay, bagi yang Google Classroom ni dia dah tolong masukkan fungsi Meet ini dalam uh, Google Classroom. Okay, macam mana kita nak generate? Okay, kita klik dekat, dekat Meet ni kan. Okay, Klik saja generate Meet link. Uh, link itulah yang rakan-rakan tadi masuk. Saya kami, Cikgu Malik, uh, kami bertiga tak perlu lagi buat Google Meet. Sebab itulah kami kata Rakan-rakan dah masuk dalam Google Classroom boleh baru ada ni. Kalau dalam biasa dalam bingkil EDD yang besar tu kan, haa, biasa tu tunggu-tunggu je dekat depan handphone tu, bilalah link ha, uh, Meet ni nak keluar, bilalah link Meet ni nak keluar. Bila keluar je berdesup 5 minit, penuh 250. Sebab apa? Sebab peserta semua adalah bebas daripada pelbagai negeri, pelbagai uh, tak tahu kat mana, datang dari mana semua nak belajar menuntut ilmu. Ha. So sebab itu saya kata yang konsep kita lebih ke, ke, yang, yang lebih kecil lah. Step by step. Satu penerangan satu persatu, satu persatu. Per okay. Ya yeah, Cikgu Mas Rina. Satu link ni kita boleh guna satu persatu. Setiap kali kata-kata esok kita nak buat kelas lagi. Kita buka lagi link ni. Okay. Satu je nasihat saya, Google Link, Google Meet ni memang disediakan dalam Google Classroom. Memang akan terpapar pun dekat depan tu. Okay. Cuma bila kita tak nak guna, kita tolong visiblekan dia. So pelajar tak boleh tengok. Okay, sekarang saya biarkan dahulu. Eh. Okay, so nanti kita akan tengok apa dia punya jadi kat depan tu kan. Dekat kat, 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 kat classroom kita. Okay, untuk grading ini pula. Ini adalah untuk kepada tugasan. Secara defaultnya, no overall grade. Kita tukar kepada total point Okay So show over a grade to student Kita nak bagi student kita tengok berapa uh, Pelajar dia uh, Ya yeah, betul kalau kita copy paste pun tak ada masalah uh, Tak boleh doktor Okay so add grade Kategori contoh Saya bagi tahu Karangan tadi kan Karangan markah penuhnya 25 markah Lepas tu kita boleh tambah lagi. Okay, contoh apa lagi grade yang cikgu nak. Ataupun kalau tak nak bagi membiarkan lah markah penuh contoh. Uh, ujian, kemajuan. Markah penuh 100%. Okay. Kalau tak nak pun tak ada salah salah. Ha, ini hanya untuk Sekiranya perlulah. Okey, Dr. Basha ada kongsikan satu input. Okey, ya yeah, uh, betul uh, yang kak, saya jawab tadi. Kalau copy paste ke telegram pun tak boleh masuk. Hanya pelajar boleh masuk melalui Google Classroom saja. So, ada satu kawalan di situ. Okey, kelas detail saya dah ubah, general saya dah ubah, bagian grading pun saya dah ubah. Saya klik save. Kalau cikgu tak ubah, cikgu tak ada apa-apalah perubahan. Okey, kita tengok. eh, Dah buka kelas online, guru tingkatan Cikgu Khalijah keluar kat sini. Okay. So kita kena alert yang latest code lah. Kod dia sama je Cikgu Jaslina. Okay. Contoh sekarang ni kan. Meet link. Okay. Sekarang nampak di sini. Okay. Kalau saya pergi kat setting. Contoh kalau kita dah buat kelas meet. Contoh sekarang kan. Sampai pukul, sampai pukul 4.30 nanti. So bila tiba pukul 4.30 dah habis kelas. Perlu pastikan rakan-rakan visible kan dia. Kalau tidak, nanti pelajar kita buat projek dalam tu. Dia buka, dia, dia lepak kat dalam tu beramai-ramai. Sebab itu biasanya lepas meet ini, biasa kami moderator dengan host akan tunggu sampai habis peserta yang terakhir. Barulah kita tutup meet tersebut dan kita tutup. Akan link dah tak nampak. Ha, ini antara juga lah untuk perkongsian juga lah sebab pada rakan-rakan kan kita pelajar ni sebab saya setakat malam tadi punya kelas dah kali ke-13. Kita dah PKP 28 hari. Ha, 13 kelas dan setiap itu saya akan tunggu mereka keluar habis. Okay, cepat keluar, cepat keluar. Cikgu ada hal lain ni. Ha. Okay, lepas tu dah keluar habis baru saya tutup. Lepas tu saya offkan dia punya link. Ha. Okay. Next. Sekarang berjaya ke tidak buat pelajar boleh masuk. Kalau kita jadi disabled tak boleh. Pelajar tak boleh masuk cikgu Najihah. Sekarang dia sudah dah tak boleh masuk dah. Oh cikgu Masin ada testing, Cepat dia testing dia. Tak maksudnya kalau kalau tak disable. Oh kalau tak oh. disable. Ah kalau ah, tak kalau disable, tak ah contoh tadi kan tak disable. Pelajar tetap nampak link tersebut. Okay. eh salah ni. Kalau enable disable adakah dia akan generate link baru? Okay, kita boleh generate kalau nak yang baru. Kalau tak, kita biarkan jelah yang yang ini. Contoh saya tekan reset. Maksud saya kalau disable, lepas tu kita enable balik, link tu sama ke link tu berlainan? Link dia sama. Link dia sama. Thank Den you. Set. B7RG1. B7RG1 sama doktor. Cuma kita disable dengan enable je. Okay, kalau katakan kita nak reset boleh kita reset je lah sama macam kita punya kelas code tadi kan. Okey contoh saya punya ni saya nak reset. Saya reset. Okay, dia buat yang baru, link yang baru. Boleh juga. Okey hmm. Okay, bila dah link yang baru kita okay, close. So sekarang dah tukar yang baru. Kita tekan reset tadi kan. Ha. Okay, kalau masih ada pelajar belum keluar dan kita disable link tu apakah. Okey kalau pelajar itu belum keluar maksudnya dia masih ada dalam dalam meet tersebut. Boleh memang boleh kita boleh disable kan tapi mereka yang dua orang tu ada dalam tu dia pak dalam tu. Tak ada masalah juga kalau nak nak biarkan mereka berkomunikasi tanpa kita. Ah uh, saya nak share sikit. Okey silakan. Uh, features terbaru dalam Google Meet, uh, jika uh, host dah keluar, uh, lepas tu berapa minit selepas tu ah uh, kelas uh, tu akan terminate IT teacher juga ya. Ah terima kasih. Ya. Okey, thank you doktor. Ah ha, tu dah oh. cikgu Maziah. Doktor dah share kan. Thank you doktor. Sebab doktor ni selalu buat yang kelas dia hari-hari meeting pun guna Google Meet. <laughs> Okey. Okey, rakan-rakan dah terhasil ke belum uh, Google Class? Dr. Hana ni hebat juga ni hari-hari ada ni. Dr. Hana kerja ke Dr. Hana? Sekarang waktu PKP ni. Eh, tak jawab pula kat sana. Okey, semua dah buat uh, Google Classroom masing-masing. Okey, so the next step adalah di bahagian classwork. Okey, tadi saya jawab dulu soalan daripada rakan kita tadi. Kalau pelajar itu hadir dalam kelas kita macam mana nak ni. Walaupun dah bekerja dari rumah juga eh, kena kerja juga. Oh, uh, susah sekarang ni. Okey, contoh. Kat mana saya nak buat? Okey, saya tu sinilah. Okey, ni kelas saya kan tadi Dekat people ni. Kedai okay, barang people bila saya tengok, ha, ni contohlah bila saya menggunakan Google uh, EDD kan. Nampak Dr. Hana pun meeting online. Bila saya menggunakan EDD, so mereka guna Gmail biasa. Bila guna Gmail biasa tu yang saya kata kita akan nampak emoji yang macam-macam. Macam-macam dia posing. Lepas tu macam-macam uh, apa nama yang keluar. Ha, so kalau kena guna emoji IDL dia akan nampak selaras lah. Kita katakan bila saya tengok ni, la. eh pelajar ni bukan. Ini nama saya sendiri eh. Eh, pelajar ni bukan saya punya kelas. Macam mana? Dr. Ana ni ni PPD Dr. Basya. Okey. Contoh kita nak buang pelajar ini kan dah termasuk kan tadi kata ketiba ni termasuk kelas. Dia bukan pelajar kita. Klik dekat more ni. Dia pergi pada people kan. Ni people. Kita scroll bahagian student. Kita klik kat more. Kita. Alamai. Ni saya ke siapa ni? Uh, tak boleh. Okey. Kita pergi kat sini klik kat dia. Klik dekat nama orang ni. Okay, lepas tu action kita nak buat apa? Kita nak removekan dia. Clear remove lah. So pelajar itu tak ada. Contohlah tak apa saya removekan diri saya sendiri. Saya remove. Okay, are you sure to, to remove the student from the class? Ha, kalau kita tekan remove. Ha, removing. Okay so nama dia dah tak ada dah. Tu cara kita nak remove pelajar yang bukan dalam kelas kita. Okay. Yang lain tak boleh lah. Ini semua pelajar saya. <laughs> okay. So itu cara yang pertama. Uh, soalan yang pertama tadi yang saya kata on nanti kan. Okay the next. Mana kelas saya tadi? Uh, Ni. Okay. So the next ada dalam bagian classwork. Classwork sekarang rakan-rakan akan buat yang pertama akan buat tajuk. Okey, pergi dekat bahagian create topik. Okey, kalau saya pengajian am ada empat topik, so saya akan klik empat kali empat topik lah. Contoh ni saya contoh dulu ni, eh. rakan tengok dahulu. Lepas tu saya akan bagi masa pada rakan-rakan. Okey, contoh klik topik. Di sini kita akan buat topik contoh bab satu. Saya bagi bab satu je lah. Kalau rakan-rakan nak tulis penuh boleh juga. Saya create uh, empat topik bab. Eh, bab dua. Topik. Bab tiga. Selepas kita create topik tersebut, selain daripada kita membuat, dia akan, yang paling di atas adalah yang terkini. Maksudnya di sini, bila kita terhasilnya empat topik di sini, dalam buku ada topik. Dalam topik pula ada subtopik. Subtopik itu akan ada di bawah ini pula. Itu kita akan buat ikut assignment ni nantilah tugasan material. Okey, itu sekejap lagi. Okey, so di sini boleh tengok di sini ada bab 1, ada bab 2, ada bab 3, bab 4. Kenapa macam ni? Sebab tadi saya bagi tahu yang terkini akan ada di atas. Tapi tak nak lah, sebab biasanya mana ada buku tiba-tiba bab 4. Dah hujung baru bab 1. Biasa bab 1 dulu. Okey, kita boleh reorder dia. Kita pilih dekat dia, kita naik atas. Okey. Kita susun lah, bab 1, bab 2, bab 3, Bab empat. Cara dia macam mana? Pergi pada dia, klik, jangan lepas, tarik. Bawa lah ke mana-mana pun nak. Okey, sekarang saya beri masa pada rakan-rakan lima minit untuk buat topik ini. Lepas tu kalau ada soalan, silakan juga sambil-sambil menunggu rakan siap. Eh, dah siap. Eh, wah, Encik Gura sudah. <laughs> okay. Ya. Dah siap kan? Okay. So sekarang bila dah siap, barulah kita boleh invite pelajar ataupun guru lain. Okay, contoh pergi dekat bahagian people ni. Okay, kalau kita rasakan soalan, uh, contoh subjek bahasa Melayu tu kita nak rakan, lain, rakan kita yang lain pun ada dalam classroom kita. Kita boleh add dia. Okay. Oh, yes. Saya salah ni, ni kelas online kan? Sepatutnya saya buat subjek ni. Ha, Okey, sekejap lagi lah. Okay, contoh, kita nak add guru bahasa Melayu bersama-sama dengan kita untuk untuk sama sama uh, mengajar dalam kelas tersebut. Kita boleh klik kat sini, invite teachers. Lepas tu dapatkan email dia. Masuklah dekat sini. Contoh, email dia. Uh, saya masuk email saya sendiri lah kan? Hmm. Saya invite. Okey. Sama juga yang macam paparan saya tadi, selagi orang ini, guru ini belum buka email dia, belum klik join, nama dia akan keluar warna kelabu. Okay, itu bagi teachers. Okay, bagi para pelajar kita, kita boleh invite dia ada dua cara. Yang pertama caranya, invite student ini guna email juga. Contoh, kita klik kat sini, kita invite nama dia. Contoh, saya invite Ha, diri saya sendiri jugalah sebagai student. Sama juga dengan konsep teachers tadi, selagi dia belum tekan join, nah join kau, dia akan keluar warna kelabu. Okay. Kalau cara itu tak jadi, susah bagi kita kan konsep kita nak senang je kan. Cara ini memang susah. Tapi dia senang sekiranya cikgu ada senarai list email dia. Kalau macam sekolah kan dia ada yang UDL kan dia berjela-jela kan. So kita boleh terus masukkan dalam ini. Kalau ada 54 student, 54 student lah kita letak email dekat sini. Tak payah dah ni, kita scroll, kita copy semua tu dalam daripada Excel ke, daripada uh, Word ke, kita copy lepas tu kita tepek semua 54 ni. Ketika kita tekan enter, Automatik ada 54 email kat sini. Okay, kalau lah kita tak ada dia punya email kan, tak ada email, kita pergi dekat bahagian stream ni, kita just bagi dia punya kod ni. Bolkan ni, class code, la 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 ni. Kita copy, kita hantarlah kepada grup telegram kita. So mereka akan buka Google Classroom, akan pergi pada join macam mula-mula tadi. Klik join, lepas tu dia akan masukkan 2 EZ4DY1 ni. Ha, dia akan masukkan kod ini. Tu dua cara. Kita boleh invite pelajar kita sama ada menggunakan email yang pertama. Yang kedua dia menggunakan kod kelas kita. Okey. Jika topik itu dibuat selepas latihan-latihan telah wujud dalam classwork macam mana nak susun latihan? Sama juga Cikgu Heng. Drag and drop macam tadi juga. Okey. Okey, settle eh. Okay, kita akan buat satu latihan. Okey, sebelum tu sebelum latihan tu tunggu dulu. Okey, so sekarang dah settle. Bab satu. Ni asas je kan. Okay. Dah settle yang ini, kita akan buat Google site. Kalau cikgu-cikgu perlukan buat Google site. Kalau tak perlu, just lihat sajalah. Sebab mungkin kalau macam saya, memang perlu buat sebab saya nak uh, sharekan ilmu saya dengan pelajar yang di luar sana. Okay. Kalau nak buat. Uh, ke tak nak buat? Nah, buatlah. Okay. Kalau nak buat boleh tak ada masalah. Kita daripada Google Drive tadi. Mana Google Google Class tadi ni. Okay ni Google Class kita kan. Okay kita klik 9 titik atas ini. Cikgu nanti kita akan tengok eh, ya, macam mana nak tarik latihan tu. Okay sama konsep dia. Ambil latihan itu masukkan dalam bab satu. Okay. Klik 9 titik atas ini. Google Apps. Kita scroll cari sites. S I T E S warna biru kelabu putih. Okey. Kan ini daripada Google Drive ni, saya daripada Google Drive, Google Google Classroom saya ni. Saya daripada Google Classroom, saya pergi dekat 9 titik ni. Saya pergi ke site. Klik saja sekali. Okey. Okey, bila di sini cikgu cari perkataan new google site sama ada di sebelah kiri tepi ataupun di sebelah kanan bawah okey sekarang saya keluar macam ni kan saya cari new google site okey biasa step ni akan uh, ramai kata tak boleh okey sekarang saya klik new google site boleh ke tidak perkataan Kalau macam saya, saya dah banyak Google site, dia akan keluar macam-macam lah. Kalau rakan-rakan mungkin lah ada dua. Kalau yang tak pernah, dia akan terkosong je. Tak ada masalah. Dapat tak yang ni? Pastikan dia pakai bahagian kiri ni. Ah, ha, Cikgu saya dah boleh. Ada gambar warna biru site. Tadi dia biru putih uh, kelabu. Ni sekarang dia biru je sain okey dapat okey bila dah dapat keluar begini okey rakan-rakan pergi di bahagian kanan bawah kanan bawah ada tanda tambah warna merah biru hijau kuning okey cantik warna tambah tu saya semakin suka dengan Google ni warna-warni dia sekarang okey bila kita pergi kat situ dia akan tulis tu create new site create new site. Okay, so kita create new site. Kita pilih. Ha, terus keluarlah. Tak ada pilih terus. Okay, so dia keluarlah paparan sebegini. Okay, boleh? Wah, sekarang masing-masing -masing dah ada Google Site masing-masing. Hmm. Dah ada lama web sendiri. Okay. Wah, oh, Cikgu Heng pun nak belajar kan? Bukan saya perasan. Oh, Cikgu Heng. My friend. Hello. <laughs> okay. So, kita bagi nama lah pada kita punya site tu. Okay. Kita bagi nama dekat site kita dahulu. Yang pertama. Contoh tadi kita buat site tadi. Contoh saya buat kelas. Saya buat kelas kan. So, saya tulis itu tingkatan lima je lah. Ataupun tak nak lah saya dah buat sahaja pengajian am. Pengajian Pengajian Am um, S2 Sebab kami ada uh, semester 1, semester 2, semester 3 kan uh, Sebab sekarang semester 2 saja. Okay so enter side name ni bila kita pergi Dia akan ikut sama Walaubagaimanapun Sekiranya rakan-rakan nak -rakan menukar Tak ada masalah Tukar je lah Contoh kat sini saya tak tulis uh, pengajian Am um, semester 2 Saya nak tulis 900-2 stroke Ha, boleh juga okay, dua. Namakan site yang pertama Rakan-rakan ha, saya harap buat terus eh. Nota memang ada Rakan-rakan boleh dapatkan nota dari sini Step by step memang ada nota di bagian ini Bagian refleksi ni Ada nota ni step by step ha. Ha, Pergi je dekat site ini Carilah dekat nota tu memang ada Tapi saya harap lepas ujung ni Rakan-rakan ada sebab uh, site ini kita akan gunakan sebagai inilah bahan ataupun bukti yang rakan-rakan dah mengisi. Ha uh, ya yeah, betul sedang buat sama. Alhamdulillah terima kasih cikgu Imran. Okey. So sekarang dekat AO page ini contoh kita punya buku tadi kan. Buku pengajaran am uh, mula-mula kan kalau kita tengok dalam buku apa-apa pun muka, muka hadapan. So muka hadapan tu kita nak buat apa? Boleh tulis home ataupun saya tak nak tulis home. Saya nak biar gambar dia kosong saja. Boleh juga. Saya klik delete. Hah? Tiada site dalam sembilan titik. Okey kalau cikgu Yo, cikgu Yo boleh saya tahu tak guna Gmail ke G Suite. Cikgu Yo kata dia tak ada sembilan titik ni tak ada site. Okey memang akan ada berlaku juga. Okey kalau cikgu Yo kata tak ada site, cikgu Yo pergi kat mana-mana Gmail. Gmail biasa lah tu. Okey tak apa. Pergi dekat Gmail. Ataupun drive pun boleh. Contoh saya pergi Gmail. Ha, buka Gmail dahulu. Alamak. Cari bagian site. Ada. Lala lah, tak boleh. Ha. Pergi dekat bagian Gmail. Ataupun Google Drive. Klik balik dekat sembilan titik tu. Dia ada site. Ada tak? Ada dah? Okey. Okey tu. Okey tu maksudnya buat uh, terus buat ke baru nak buat tu. Dah ada eh? Okey dah ada dah tu. Dia diam tu maksudnya ada dah tu. Okey so saya pergi balik site ni. Tadi saya dah buat home. Saya tak nak. Saya nak kulit buku tu kosong je tak ada tulis apa-apa. So gambarnya nampaknya begini. Okey sebelah kanan ada publish. Ha, memang ada sebelah kanan ada publish. Nah, ha, ni publishnya. Cikgu tanya terus keluar publish ni. Okey, biar jangan tengah publish dulu. Okey. Okey. Bahagian bawah insert pages themes. Okey, thank you cikgu. Uh, tanya cikgu Yus. Dah jumpa. Okey, dekat gambar ni kita nak tukar. Tema dekat sini ada 6 jenis. Simple, Aristotle, Diplomat, Vision, Level, Impression kita boleh pilih salah satu di sini di mana dia ada gambar yang berbeza setiap itu okey dalam tema itu pun ada pelbagai warna yang kita boleh pilih okey ya cikgu Jaslina macam powerpoint <laughs> memang konsep macam saya beritahu tadi kita konsep macam powerpoint drag and drop saja gc macam tu gs ni pun macam tu sebab tu saya kata semua orang ada level yang sangat hebat lepas ini Para pelajar pun heran, macam mana cikgu aku pandai buat Google Site ni. Pandai buat laman web sendiri. Ya. Contoh saya guna purple lah, saya pun suka warna pink kan, saya pilih pink. Okay, Teams. Okay. Bila saya pergi dekat Teams ini, dekat header ini, saya tak sukalah gambar ni. Saya nak masuk gambar saya sendiri, boleh tak? Boleh. Saya pergi change image. Change image. Upload gambar daripada laptop kita atau kita select image daripada awan cloud. Okey, mungkin daripada galeri yang disediakan ni ada banyak galeri yang gambar yang disediakan dekat bahagian galeri ni. Mungkin kita dapat URL daripada uh, Google, kita search dekat Google ni kan. Contoh kita cari gambar wallpaper uh, river. Okey, contohlah contoh ha. Ada banyak So kita pilihlah satu satu kita nak yang mana kita tekan select. Ataupun kita ada gambar kita dekat Google Photo kita eh tak boleh tengok. Ha. Ataupun daripada Google Drive. Ha. Pilih lah salah satu, satu. Eh, saya rasa kat foto saya ada lah. Sekejap share drive ni. Ya eh, bukan dekat my drive. Dekat your album. Lah, lah. Ha, saya ada satu kat sini. Ha, contoh kan dekat Google Drive. Oh saya guna EDD lah. Ha. Gambar tak banyak. Okay, so dekat macam Google Photos saya ada gambar ni. Ha, saya pergi kat sini. Saya pilih lah video ini. Ha. Nampak pun gambar saya je. Sebab itu video untuk Google Classroom saya. <laughs> ha. So nampak saya je kat sini. Okay, nampak kelabu kan? Kita boleh remove readable adjustment. Ah, ha, nampak biru. Okay. Itu kalau kita nak ambil gambar yang ada dalam tu. Kalau tak kita ambil gambar daripada laptop lah. Klik upload. Ambil lah gambar daripada laptop kita. Mana gambar daripada laptop saya? Saya nak ambil gambar apa? Saya nak ambil gambar yang bergerak-gerak. Lala. Okey. Okay, boleh juga. Nak ambil gambar bergerak ni macam mana? Dalam Google kita boleh cari GIF. Carilah river.gif. Lepas tu kita save dalam laptop kita. Lepas tu kita uploadkan. Okay. Header pula ada empat jenis. Cover, large banner, banner, title. Ini adalah banner. Large banner dia besar sikit. Okay. Cover. Saya suka buat cover. So dia nampak lebih besar. Sebab ni macam buku kan. Bila buka buku, buku apa yang nampak? Nampaklah ni dulu. Ha, saya setakat itu sahaja dahulu. Setakat ni okey. So saya rakan-rakan saya bagi masa 5 minit pula untuk buat hida masing-masing. Ha. So maksudnya selepas ini rakan-rakan akan masuk lagi bengkel seterusnya kita akan buat nota pula. Kita akan buat latihan pula seterusnya. So site ini kita akan guna sampai kita punya habis siri Google Classroom dan juga Google site ini. So maksudnya boleh terus buat lah. Maksudnya dah habis bengkel ni rakan-rakan boleh terus. Macam mana nak gambar bergerak tadi ya? Okay. So dia kata cari dekat bahagian Google ni, contoh saya nak cari Gambar river okay. Gambar river lah, gambar sungai kan Tapi pastikan tambah dot Nokta giv okay. Giv tu untuk uh, Animation, saya klik So bila saya buka Okay, tengok betul tak Gambar tu bergerak, dia pusing uh, Betul gambar ni bergerak Okay, so cikgu Chin Boleh yeah. pergi dekat dia Uh, copy image address pun boleh ataupun yeah. kita download. Kita Bukan save nak. as image. Change image. Eh, okay. Ya, yeah. change image. Tak ada. Ah, siapa tu? Dia tanya ke apa tu? Oh, dia mood. Okay, salah lah tu. Ah, dia tertekan lah tu. So, kita boleh Save image as. Contohkan saya ambil river ni. Save image as. As saya gunakan sebagai river. Saya save. Okay. So saya pergi balik dekat classroom tadi. Kelas work saya tadi. Dekat change image ni. Cikgu klik change image. Upload. Okay. Pilih lah gambar tadi. Mana river tadi. R-I-B-R-A ni. Open. So ada... Itulah gambar riba tersebut Kalau rasanya dia adjust tu kita tak nak Kita tak nak kita buang dia Contoh kejap tunggu -kejap, biar dia adjust tu Contoh saya biarkan dia adjust habis Dah lama pula meng -adjustnya. Nah, baru nampak semua Haa nah. Okay. Ha, ah, dah cantik dah pun. Saya tak nak. Kalau sebab saya buang, dia nak tak nampak lagi. Biarlah dia adjust tu. Okay. Dah nampak cantik dah. Biarkan saja. Okay. Dah. Settle. Ini sama dengan Google Classroom tadi. Page apa yang pelajar nampak. Okay. Contoh pelajar nampak yang ini. Okay. So next. Di bahagian pages. Okay. Adjust sikit lah. Pergi dekat insert. Pergi dekat insert. Okay. Kita insert text. Kita set image insert ember insert Drive. kita buat insert insert text saja contoh saya klik insert text contoh di sini saya just tulis itu selamat datang ataupun welcome to site untuk pengajian am um, semester 2 okey macam powerpoint macam puan just bagi tadi ha, kita boleh boldkan dia kita boleh ketengahkan dia kita boleh jadikan dia title besar. Okey. Sama juga kita boleh kecilkan juga, kita boleh tarik ke tengah ke tengah mana-mana pun. Ah ha, dah. Okey. Tengok sini, keluar warna putih. Saya tak nak dia warna putih. Saya nak warna dia macam ni. Ha cikgu Intan sama kita ambil waterfall. Ha pergi okay, dekat section uh, background. Okey, ambillah sama warna. Mana purple eh? Hai, eh. ha warna purple. Warna ni. Ha, tu. nak sama warna kan? Ha, boleh. Okay. Dah cukup kan ni eh. So itulah konsepnya. Eh. Bila nak, nak insert, kita akan insert lah. So banyak lagi konteks sini kita akan belajar dalam siri yang seterusnya. Okay, sekarang kita akan buat pages. Sebab kita nak masuk uh, Quizlet kejap lagi. Okay pages. Okay kalau dekat pages ni home. Ini home lah tadi. Ha, okay. Kita klik new page. Okay, di bahagian bawah ada tanda tambah tapi kali ni warna biru je. Asyik tengah slow ni. Cikgu Kamaria baru nak pergi pages. Cikgu Kamaria pergi dekat pages. Ah, sekejap. Cikgu Kamaria dekat mana dah sekarang? Yang insert tu. Okay, yang insert tu. Okay, insert. Okay, klik text box Okey, mari pergi dekat insert ni. Tadi kita dah buat gambar kan? Okey, di sebelah kanan ada tiga tab, insert, pages, tema. Tadi kita ke tema. Okay, kita pergi dekat insert. Okey, pergi dekat insert, klik text box. Okey. Selepas itu dia akan keluar satu textbook kat sini. Ha. So kat sini Cikgu Kamaria boleh tulis apa yang nak ditulis kat sini. Macam saya tulis tu welcome to pengajian am semester 2 je. Selamat datang ke boleh juga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. pun boleh juga. Rakan-rakan pun boleh letak gambar juga kalau ada gambar assalamualaikum kan. Ha. boleh juga. Okey. Saya harap Cikgu Kamaria dah okey tu. Tak apa, tulis-tulis pun nanti boleh banyak. Macam mana nak tukar warna dekat sini? Cikgu Nur Ani ni, ni ah. Okey, dekat sini kan? Okey, pergi dekat gambar palette ni. Section background. Okey. Ha, tukar, dia ada empat pilihan. Regular, dia nampak putih. Ini yang biasa. Ni, dia nampak kelabu ni. Ataupun kita nak highlightkan uh, tab ini, kita bagi dia merah. Boleh juga. Kalau nak lagi pelbagai pun boleh juga. Kita letak image. Ha, contoh saya letak image kat belakang dia tu kan. Ha, sama dengan konsep tadi. Ha, contoh saya letak image yang ini. Tadi gambar apa tadi? Sungai kan? Gambar sungai saya letaklah gambar ni. Select. So kat belakang tu ada gambar lagi. Ha, tak cantik lah saya tak suka. Ha, ikutlah kreativiti cikgu. Nanti cikgu akan buat nanti sendiri. Eh apa pula je ni? Salah. Okay. Okay next kita akan buat tajuk. Okey, pergi dekat pages. Okey. Akan akan tekan new page, pergi dekat tambah tu create new page. Dia ada new link, new page, tak ada masalah. Kita pilih new page yang besar tu pun. Okey, new page. Okey, kita buat bab 1, bab 2, bab 3, bab 4. Kita pilih bab 1 dan New page lagi bab dua dan eh, saya nak tekan dan <laughs> bab dua dan new lagi bab tiga dan bab empat dan oke okay. so kalau katakan di sini tak ada masalah ada bab satu bab dua bab tiga bab empat kan dia tak berlaku macam GC tadi GC tadi kita kena reorder yang ini dia akan ke bawah. Tapi kalau kita nak reorder pun boleh. Kita pergi dekat bab empat ni contoh kan. Okey kita tekan mouse kita. Kita buat ni atas pun boleh juga. Ha. Kita nak reorder. Boleh juga tak ada masalah. Dia akan reorder ikut seperti yang kita kehendaki. Dan jika kalau jika cikgu perasan. Dia akan keluar tab di bahagian atas ini, Home. Bab satu, bab dua, bab tiga, bab empat. So sekarang saya berada di bab empat. Okey. Katakan saya pergi bab satu Dia pergi pada bab satu Header ini sama Boleh ubah Boleh ubah Nanti rakan-rakan ubah dekat sini Sama juga Contohkan bab satu tak nak gambar river ni Ambil gambar river lain Boleh juga Setiap page itu boleh berbagai header So lebih menarik lah uh, Rakan-rakan punya nama web Okay Okay setakat itu Hai Cikgu Rafidah baru tengok river bergerak dah seronok ni. Macam mana ni? <laughs> Okey, so selepas ini saya berharap kita akan menambahkan kita punya latihan nota dalam Google Classroom kita bersama dengan dengan Google Site kita sekaligus kita buat cikgu. So nanti kan lepas habis PKP pun cikgu boleh tambah lagi bahan-bahan dalam Google Site kita, Google Classroom kita. Alhamdulillah tahniah semua. Okey, sekarang step yang seterusnya. Okey, klik publish. Eh cikgu saya belum ada bahan lagi saya tak nak publish lah. Tak ada masalah cikgu. Lepas publish pun boleh edit. Sebelum lepas publish semua boleh edit. Kecuali satu je kejap lagi. nak share? Ah, nak share apa? Silakan Dr. Basha. Okay, ah uh, perkongsian tu sangat menarik daripada cikgu apa nama, cikgu Halijah ni. Best sangat. Uh, cuma saya nak share sikit, cikgu Halijah sekarang gambar gift tu, GIF tu, uh, dia tak ada uh, tak ada teks kan, betul tak yang teks tu Aha. cikgu ambil daripada surat tu kan, cikgu nak share sekali uh, ini perkongsian ni best sangat, uh, katakan Aha. kita nak tahu nama kita kat dekat apa nama yang apa air yang bergerak tu dan sebagainya hmm. boleh, kita okay. boleh gunakan uh, give in text, Okay, saya akan letak dekat ruangan chat, jadi uh, kalau you ada gambar-gambar yang memang tak bergerak tapi you nak dia bergerak, jadi you pergi dekat uh, link yang saya bagi dekat chat tu yang letak nama you kat situ pun, you boleh buat dia bergerak Ya, yeah. okay saya Aha. share kat chat Ah uh, ni satu pun Ya, sama. Silakan. Ah yeah, uh, uh, tu doktor dah bagi. Ah nanti kan rakan-rakan boleh explore lagi, letak gambar dengan uh, muka kita sendiri dengan tulisan dan dia boleh bergerak. Ah uh, doktor Bashar dah share tu eh, nanti dia akan sharekan. Okay, so next step yang tu nanti kita buat lepas kelas tau. <laughs> okay, next step saya kata tadi dalam masa ini semua kita boleh ubah kecuali satu sahaja. Okay, cikgu akan so lepas tekan publish tolong ikut step by step saya. Ha, kalau cikgu tertinggal, cikgu terover daripada saya, dah tak boleh patah balik eh. Okey, okey doktor dah kongsikan di situ. Terima kasih doktor. gifandtext.com. Okey, ha, Raya sama. -sama. Simpan dulu yang tu eh. Nanti saya akan masukkan juga dalam group. Okey. Klik publish. Okey. Stop setakat itu. Ya, yeah. jangan over daripada saya eh. Ha, <laughs> relax. Okey. Semua barang dalam Google Site boleh diubah kecuali satu ini web address. Okey, kalau web address di situ, kalau cikgu dah tekan publish, dia tak boleh ubah. Okey. So kalau tengok sekarang saya punya publish your site, website saya nama eh, address saya 902. Saya tak nak 902 tu. Sebab apa? 902 kalau rakan-rakan lihat di bahagian bawah ini https aa, terus ada kat sini site.google.com slash domain rakan apa. Kalau MUEDL, dia akan tulis MUEDL. Yang saya EDD domain saya. Okay, lepas tu slash baru nama tu. Ha, nama ni yang belakang ni yang saya kata tak boleh ubah. Okay, so sekarang pastikan rakan-rakan pilih nama yang catchy, yang sesuai dengan uh, peribadi uh, kelas yang sedang kita buat lah. Contoh sekarang saya tulis sini pengajian am. Um, Kalau kita space dia akan tolak. Ha, so dia akan jadi macam tu. Okay, contoh saya buat pengajian am um, S2. Ha, saya tulis pengajian am um, je lah. Hmm. Ataupun saya tulis S2 with bersama Mama Kelly. Ha, contoh lah. Contoh. Okey, so rakan-rakan saya bagi masa 5 minit tadi kan. Ha, fikirkan dulu apa nama, ha. apa nama site supaya pelajar senang nak ingat. Nah, ha, so senang pelajar nak, nak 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 apa? Nak capai kita nanti, ha, nak, nak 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 supaya dapatlah grab kita. Okey dah? Kalau dah kata okey, jangan tekan publish dulu. Kalau okey baru saya pergi step yang seterusnya. Ui tak sempat kita buat quizlet ni. Okey tak apa. Okey. Ah, cikgu cari pada tekan publish macam mana nak dapat semula. Ah, sabar dulu. <laughs> okey. Saya rasa yang diam tu dah okey kot. Okey, so selepas kita beri nama, okey kita pergi kat sini. Who can view my site? Ah, dah tekan dah. Okey, semua dah tekan. Okey, dah tu dah tekan, relax loh. <laughs> yang belum tekan tu manage. finish. Okey, yang dah tekan, okey, yang dah tekan tolong pilih dekat sini nampak tak? Saya punya mouse ni dekat ada dekat bahagian atas tu cari gambar orang, ada tam, ada tambah dekat tepi tu. Ada logo orang, people, lepas tu ada tambah. Okey, dia akan keluar yang ini. Ha, ah. Sama ke tidak yang dah tertekan tadi? dia tekan sini, keluar sini. Okey, sini ada, ada tiga perkara. Yang pertama draft. Yang kedua publisher. Dan yang tiga adalah owner. Owner dia adalah kita lah ya. Okey, kita bahagian draft ini. Kalau kita nak add teachers lagi. Add collaborator tadi macam Google Classroom boleh tambah cikgu kan. Google site pun boleh tambah cikgu juga. Maksudnya kita nak cikgu itu sama-sama edit site ini. so kita kena bahagian draft ni lah kita Change dia ataupun kita just invite dia guna email dekat bawah ni Okay dua perkara ni eh untuk Collaborator, teachers Ataupun di sini Okay Yang perlu diubah adalah di bahagian sini Publisher Okay kita change dekat sini saya ulang dekat nombor dua ni eh Publisher ni kita change Kita pilih yang paling atas Anyone can find and view the publisher version Ha, anyone Siapa-siapa pun boleh buka Ini yang saya kata tadi pak 21 Kita dah buat untuk uh, para pelajar kita Kita kongsi lagi bahan kita Dengan guru lain dan juga para pelajar lain ha, Berkomunikasi K okay, yang keempat Komunikasi Ok ha, Cikgu Malik pun ada juga Hantar satu gif Okay, so anyone can find And view the published version Okay, click save Baru kita klik done. Dan publish. Okey dah. Save. Dan. Bukan dan and tau. Dan. D-O-N-E. Dan. -E. Publish. Okey so dia akan keluar kat situ publishing. Okey setakat ini rakan-rakan okay tak okey? Okay. Semula boleh. Okey. Cikgu Julia mungkin dia masih belum keluar daripada itu kan. Okey. Rakan-rakan yang dah tertekan tadi. Yang dah publish tadi. Okey. Klik dekat share with others ni. Ada gambar orang. Ada tambah. Okey. Dia akan terus keluar dekat sini. Cikgu siapa tadi? Cikgu Julia ada dekat sini tak? Cikgu Julia ada di bahagian share with others tak? Yang lain dah publish kan? Alhamdulillah ada senyum dah. Muka ada senyum. Okay, saya harap Cikgu Julia ada kat sini. Okay, Cikgu Julia pergi dekat yang nombor dua ini. Publisher, change. Okay, klik change. Pilih yang paling atas. Anyone can find and view the published version. Okay, klik yang ini. Okay, klik save. Klik save. Bila klik save, dia akan keluar lagi satu macam ni. Baru Puan Julia klik done. Eh dah okey terus dah. Ah ha, klik done. Ha. Lepas tu publish it. Okay, so setakat itu untuk Google Site. Masuknya di sini, Google Site ini kalau cikgu nak cuba nak bagi orang lain, boleh. Ah ha, kat mana nak bagi link dia? Pergi dekat klik paper ini, copy publish site link. Klik dekat sini copy link. Okey, copy link. Okey, ini yang jadi bukti dia dan site ini kita akan guna untuk siri yang seterusnya. Okey, dah tekan copy link kan? Okey, sekarang saya akan hantar satu link, tolong jawab borang penilaian ini sebab lepas ini kita akan mula buat quizzes. Mana Google Keep saya? Eh, salah. Okey. So settle bab yang pertama. Sebab kita lepas ni rakan-rakan ada satu tugasan untuk membina Quizlet mengikut subjek masing-masing dan meletakkannya di dalam yang pertama letak dalam Google kelas masing-masing. Yang kedua akan letaknya juga dalam Google site. Okay. So saya hantar satu link itu rakan-rakan tolong isi. Di mana di situ dia minta link URL kan? Okey, copy link ini, copy dan hantar dengan di situ. Yang dekat bahagian link URL yang dibina hari ini, ah copy yang itu. Letak kat situ lepas tu saya mohon jasa baik rakan-rakan untuk menjawab ah sedikit soal sidik saya itu. Sebab ah uh, biasa saya feedback uh, feedback ini biasa saya gunakan untuk kelas kita yang seterusnya. So, cikgu boleh komen, cikgu boleh bagi pandangan, cikgu boleh, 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 boleh bagi matau masalah cikgu So, kita boleh ambil kira masalah itu untuk kelas yang seterusnya pun Kita akan atasi, so kita akan, tak akan buat lah Okey ada masalah teknikal, ha, itu kita akan tengok bagaimana untuk membantu Okey saya bagi masa lebih kurang 5 minit untuk isi yang itu dahulu Cikgu Alijah mungkin boleh jawab soalan di chat uh, Ya saya tengah baca ada soalan ni saya pernah send link quiz Google Form kepada murid tapi link itu dalam site murid tak boleh buka bila send link yang dalam Google Form baru boleh kenapa ya okey dalam uh, Google site bila cikgu dah uh, buat Google Form tersebut tolong tekan publish sebab kenapa pelajar tak boleh buka mungkin masa itu draft bila draft dia tak boleh buka okey Cikgu Nor Afidah menjawab ke tidak. Uh, option kedua. Ya yeah, cikgu, okey, ya yeah, cikgu. Ya yeah, option kedua, mana soalan seterusnya? Ah, uh, bukan. Uh, macam ni. kadang-kadang uh, bila dia dia pastekan link tu, dia tak tekan enter. Bila dia tak tekan enter, link tu tak hidup. Walaupun uh. dia publish. Uh, ah, yeah, ya juga. Ah, uh, tu yeah. option yang kedua cikgu Afidah. Ah uh, yang link URL yang bina tu yang ini, Cikgu Yu, Cikgu Rafida yang hari ini buat. Ah uh, so copy link. Copy link hantar kat situ. Okay. Uh, okay, baru dua orang hantar. Cukup 20 kita akan terus buat uh, quizlet. Okay, siapa yang dah siap boleh pergi dalam Google Classroom mana Google Classroom saya LMS people any people kelas online ID jika dilihat dalam kelas kita GC kita kat mana dapat link tu cikgu syarifah link itu yang cikgu punya link okey kat sini cikgu syarifah ada gambar clip paper Ha, klik dekat situ, dia akan keluar situ copy link. Ha, copy link. Lepas tu pergi kat borang tu paste saja. Saya harap Cikgu Syarifah memang guna laptop ni biasanya. Okay done. Okay yang dah done. yang dah done. Okay pergi dekat kita punya Google Classroom. Tengok ada satu tajuk. Quizlet. Okay class work. Kenapa dengan Google Classroom saya ni ha? Ah? Ha, Ada Quizlet Okey, cikgu-cikgu pergi kat bawah. Okey, tajuk quizlet itu adalah Easy and Fun. Rakan-rakan ha, boleh mula menjawab yang ini. Kawan-kawan yang dah dan, okey boleh mula menjawab. So yang ini kita akan buat kelas yang seterusnya bersama-sama mungkin kita akan buat Google Form dan seterusnya. Aku saya akan tengok di mana yang pertama okay, saya dah bagi contoh Quizlet di sini. Kalau boleh buat, boleh rakan-rakan boleh mula membina Quizlet masing-masing. Kalau tidak kita akan jumpa dengan bersama dengan siri yang kedua untuk kita buat latihan atas talian dalam Google Classroom dan juga Google Site di mana Quizlet ini satu Quizlet tersebut kita boleh masukkan dalam Google Class kita dan juga kita boleh masukkan juga dalam Google Site kita. Okey, sementara saya kita menunggu lagi 2 minit tu rakan-rakan mengisi borang penilaian baru 14 orang. Rakan-rakan boleh pergi dekat Quizlet. Okey, boleh mula menjawab Okay, New ni saya bagi penerangan sikit lah. Saya bagi dia punya introduction kan. Dia bestnya kenapa? Yang pertama dia boleh ada lima cara pelajar belajar. Okay, lima cara pelajar be belajar. Belajar dari segi ada learn, ada spelling, ada... Alah, saya lupa lah. Sekejap eh. Kita buka lah terus eh. Sementara tu. Baru 16 orang buka eh. Klik saja rakan-rakan. Tak perlu install apa-apa. Okey, Quizlet ini, okey, ini adalah pengenalan Google Classroom sebenarnya. Okey. Dia kita ada boleh letak gambar. Ini gambarnya dan kita boleh letak 9 8 point maksimum. Itu yang free eh. so kat sini klik kat sini. Oh, class comment. Maksudnya apabila guru membenarkannya pelajar dapat. Okey, ini ada masuk dia. Term yang kedua, yang ini, classmate. Apa maksud classmate yang ini? halaman di mana. So pelajar boleh pergi kat sini dan belajar satu persa persatu alamat Dr. Bashar dah left. Siapa rekod ni? Ha. So ada lapan pilihan di sini. So pelajar boleh belajar. Ada, ada, ada. Okay. So ini learn. Next, pelajar juga boleh belajar menggunakan flashcard. Saya klik flashcard. Ni pelajar eh. Anggapkan pelajar. Okey, pelajar akan baca halaman catatan dari guru termasuk tugasan dan pengumuman dari semasa ke semasa. Apa dia eh? Kalau dia boleh jawab, dia boleh jawab lah. Klik. Ha, stream, dia terus jawab. Okey, next. Halaman di mana semua pelajar yang mendaftar di dalam kelas dipaparkan. Oh, classmate. Okey, tengok betul classmate. jawapan dia. Ha, classmate. So, benda ini, kita boleh pelbagaikan. Asasnya adalah untuk bahasa sebenarnya. Untuk bahasa Perancis, bahasa Cina, bahasa India untuk pelajar itu belajar bahasa, tapi kita boleh pelbagaikan ada dalam stream. Ya, ada dalam stream. Ah uh, Cikgu Masinah. Okey. Ataupun kita minta pelajar itu buat latihan melalui writing. Uh, writing maksudnya dia kena type lah. Untuk menghantar tugasan. Apa tugasan ha? uh, assignment. Salah. Maksudnya turn in. Okay. Ini untuk, saya tunjuk dulu eh. Ini untuk writing. Untuk spell, samalah kita kena spell. Ataupun dah buat test. Okay. Ada lima cara ini. Selain daripada itu, perkara yang sama ini, lapan ni kan? Lapan perkara. Dekat bawah ini sebenarnya ada lagi tujuh. Saya ada lima belas term sebenarnya kat sini. Ada lagi ni. Ada lagi. So, Flashcard itu ada 15 set, ada 15 uh, keping dalam satu set tersebut. So dalam 15 keping ini pelajar itu boleh main kan? Yang pertama mesh, kalau mesh itu uh, padan dan sway, eh, Suai dan padan lah. Okay, gravity, uh, dua ini dia boleh main. Yang live ini bila kita dalam kelas nanti di mana mungkin cikgu nak buat live antara kelas saya dengan kelas cikgu, mungkin yang ada dekat Pulau Pinang tu kan, uh, So kita boleh buat live ai Yang eh, ni bunyi ke apa ni bunyi ha. Ok tengok eh Gravity, ini pelajar tau Gravity ha, Dia ada unsur game Dekat situ, pelajar akan Menarik, ha, tertarik ha, Dia ada Apa nama ni, astronaut Benda game dalam ni bukan astronaut Dia panggil apa, meteor ha. So jawab dekat sini apa jawapan dia? Contoh saya salah je kan. Saya, saya tak ingat lah. Bila uh, metro ni dah tamat, dah habis, habislah satu lagi. Dia bagi jawapan. So pelajar itu terpaksa tulis jawapan dulu, baru pergi soalan yang seterusnya. Okay, so ini adalah quiz, kuis, quizlet. Uh, bagaimana nak membuatnya, rakan-rakan boleh cuba. Ataupun kalau tak nak cuba pun, kita akan buat step by step kelas yang seterusnya. Ikut jadual lah. Okay. Macam mana nak masukkan dia dalam Google Classroom. Okay. Yang pertama, ya Cikgu Mahiran menarik. Okay, Cikgu Mahiran pergi dekat bahagian tanda anak panah ke atas ni, share. Okay, pergi kat share. Okay, dia dah ada di sini. Share on classroom. Ha, nah, sebab tu saya kata saya suka. Saya mana-mana aplikasi yang ada dekat luar tu yang boleh share dengan classroom, saya sangat akan sangat akan explore. Saya suka. Okey, contoh eh. Ataupun kalau kita tak nak pun kita ambil lah copy link ni kan. Tapi kalau boleh copy link ni kita hantar kat grup Telegram, kita tak dapat markah dia orang. Kita yang pula kena dapatkan dia orang. Ah, berapa kau dapat? Kita pula kena record. Tak payah. Kalau Google Classroom, Google Classroom yang terus rekodkan kan. Okey, contoh share on Google Classroom. Hmm, kita pilihlah classroom kita tadi. Okay. ke classroom saya tadi apa kelas online kan ha kelas online nak buat apa nak buat soalan tanya soalan je ke nak buat announcement ke nak create material saja kalau create material make announcement ask, uh, dua ni tak ada markah kalau kita buat ask question dengan create assignment ni adalah markahnya dekat bahagian grades kita nanti ha contoh kita buat create assignment Ha, tekan go. Bila kita tekan go, automatik dia bukakan dekat paparan. Ha, sama dekat Google Classroom kita tadi kan. Dia boleh link terus. Ha, so teruslah buat. Ha, bagi tajuk, bagi arahan kat dia. Ya Cikgu Ana, aa, Dr. Ana tak ada masalah Dr. Ana. Dr. Ana ada kelas. Nanti saya akan hantar link. Isi je. Okay. Ha, so bagilah dia tersebut. Kalau ada topik, hantarlah topik. Masuk dalam topik satu, masuk dalam topik dua, Okey. Settle. Itu tentang quiz Quizlet. Kalau tak boleh nak buat set sendiri tak ada masalah. Yang penting cikgu sign in dulu. Lepas tu boleh search kat sini pun boleh cikgu. Macam kita buat quizzes. Kita ada orang lain kita boleh ambilkan orang lain punya. Okey contoh saya Quizlet kan. Okey paparan ni kan. Okey dekat search cari je. Cari apa? Bahasa Arab. Adik saya dua orang, seorang ustazah, seorang ustaz. Ha. Ha, bahasa Arab, ada bahasa Arab ni. Saya klik kat sini. Okay. Saya customize. So bila saya dah customize. Pada saya keluar apa-apa eh. Cikgu Zaharul Saya klik customize. Saya boleh edit soalan ini lagi. Kalau tak nak customize, ambil saja pun boleh. Share je lah. Dalam classroom. Ha, so, saya tengok dahulu, kita tengok dahulu untuk kelas seterusnya Rakan-rakan dah share kan tadi kan, dah hantar borang pendaftaran kan ada 21 orang So 21 orang ni saya boleh check lah dia punya Google site Lepas tu saya boleh check juga dia buat ke tidak tugasan, kalau tak buat So kita akan mula uh, kelas yang seterusnya dengan quizlet dahulu Kalau dah buat Alhamdulillah Okay ada soalan Pada saya keluar paparan share on Facebook dan Twitter tak keluar Google Classroom Okay, cikgu Zairul pilih as teacher ke as student tu mana quizlet Quizlet river class introduction eh, Saya dah padam ke quizlet saya Alamak saya dah padam Nanti cikgu Zairul cuba tengok dulu as teacher ke as, as biasa tu Boleh rujuk dekat situ Okay, kalau dia tak ni dia akan dia, dia sepatutnya dia akan keluarlah Okay. So itu adalah untuk yang siri yang seterusnya. So rakan-rakan, saya ingatkan kembali, hari ini kita just buat asas. Kalau rasa rakan-rakan rasa dah advanced, minta maaflah kalau saya rasa terkurang saya sharing hari ini sebab kita memang buat daripada asas. Sebab ada satu saya baca site daripada rakan-rakan kita uh, dia nak dia memang zero. Tak ada masalah. Kita jadi zero to hero, cikgu. Ha. Okey, kalau tengok bagian ini, topik ini, introduction, ini tak ada masalah, masalah. Cikgu cari perlu tengok ha, senarai peserta hari ini je. Introduction ha, tak ada sangat info, cuma untuk kami bertiga saja. Untuk Google Site, notanya ada di Google Site. Kalau cikgu klik dekat Google Site, ha, saya klik kat sini. Okay, ha, ada kat sini. Cikgu selamlah buatlah diving kat sini. Diving ada kat sini. Ada nota step by step daripada saya. Google Classroom pun ada step by step ni saya. Okay, kalau Google Classroom ni nampaknya ringkas tau. Okay, Cikgu Wilda belum daftar. Okay, sekejap eh Cikgu Wilda. Okay, doktor saya hantar ni nanti tolong ni eh. Okay, okay. Boleh. Okay, thank you doktor. Yeah. Okay, so kalau tengok saya punya introduction ni nampak ringkas tau. Setakat macam ni je cikgu kalau dia kata ada nota dia tapi tak ada pun. Jangan risau cikgu. Cikgu klik dekat sini. Yang warna biru ni, eh warna kelabu ni, ha kat sini. Klik nota dia. Dia hyperlink sebenarnya. Saya tak nak masuk semua dalam ni nanti kan cikgu pening. So lebih baik ah cik saya nak belajar yang ni, ah ha, cikgu lock kat sini. Dia akan keluar lagi satu slide. Ha dah habis step yang sini. Kita, kita tengok pula step yang kedua, yang ini. Buat assignment. Okay, klik. Satu persatu. Macam assignment dengan materi ni kita belum belajar kan. Kita buat macam ada cadangan daripada rakan-rakan yang sebelum ni yang cikgu-cikgu -cik, -cik di sini dia kata bagi nota dahulu baru ajar. Baru-baru sharing. So saya buat nota lepas tu baru kita sharing. So next class kita akan buat lebih kepada Google Classroom dan Google Site juga. Bagaimana kita nak create assignment, create material dalam kita punya Google Site dan juga Google Classroom. Okay, saya harap perkongsian pada hari ini memberi manfaat kepada rakan-rakan. Rakan-rakan juga boleh uh, subscribe saya punya channel YouTube. Oh, nak nak iklan kau? Ha. boleh sejak moderator? Tak ha, boleh, <laughs> boleh, boleh, boleh. Tak ada masalah. <laughs> saya punya channel ada, kat mana kita nak tengok tu? Kat sini kan? Uh, first, subscribe dahulu channel EDD Malaysia. Ada banyak uh, apa? info yang menarik uh, ilmu yang baru dan juga yang kedua subscribe uh, channel saya. Kalau channel saya ada tiga playlist dia. Yang pertama berkaitan dengan Google Drive di mana uh, yang kedua berkaitan dengan Google uh, Google Apps di mana setiap uh, satu video saya tak lebih daripada 5 minit. Memang saya menghadkan satu video saya tak sampai 5 minit. So Biar ya, saya buat tajuk-tajuk lebih kecil dan kecil dan kecil. Sebab untuk pengetahuan rakan-rakan, warga site ini saya dah, kita dah lima kali bengkel dengan EDD. Sebab itu saya buat kali ini untuk buat step by step, step by step, step. Boleh share tak bengkel ini? Cikgu Jaslina nak share apa tu Cikgu Jaslina? Oh cikgu Zarul dah ye dah. Next class tu bila cikgu Sharifah? Okey nanti uh, Nanti uh, cikgu Malik akan susun jadual. Insya-Allah kita akan bagi tahu. Hmm, ah, yeah, ya boleh Cikgu Zarul. Ah, uh, ni satu per satu saya buat. So kalau Cikgu Zarul dah buat ni semua, maksudnya the next class Cikgu Zarul punya Google site ini akan meletup lah. okay. Ya itu sahaja daripada saya Insya Allah. terima kasih kepada rakan-rakan 42 orang ini Yang bersama-sama dengan saya Alhamdulillah terima kasih dan juga memberi respon saya mohon lagi lah sekiranya Boleh dapatkan lagi respon daripada rakan-rakan sebab respon ini akan membantu kita untuk memperbaiki lagi Kelas sebab saya tak kenal rakan-rakan pun Kemahiran kita berbeza Ada rakan baik ada rakan yang levelnya tinggi terlalu tinggi ataupun terlalu rendah terlalu bawah kita nak supaya ini selaras itu itu uh, saya punya uh, saya punya apa harapan saya uh, tahniah kepada yang ini 42 orang tahniah juga terima kasih bersama dengan saya sehingga akhir ini dan tolong stay dekat kerusi itu kerana moderator ada eh moderator ke Malik yang akan memberi sijil seterusnya okey think Malik akan yang baiknya daripada beliau uh, Allah Subhanahu yang kurang yang terlebih itu adalah daripada saya saya mohon maaf. Uh, sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. Cikgu Zakri assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan terima kasih kepada Cikgu Siti Halijah eh GC kita Siti. yang telah menyampaikan um, ceramah beliau pada petang ini berkaitan dengan Google Classroom dan dia telah mengaplikasi mengintegrasikan penggunaan Google Sites dalam Google Classroom tersebut dan juga aplikasi quizzes uh, lab tadi. Memang sangat menarik. Saya percaya bahawa perkongsian seperti ini akan memberikan banyak manfaat kepada para guru, para pendidik di seluruh negara jika kamu berada dalam sesi perkongsian pada hari ini. Dan saya berharap bahawa ilmu yang didapati pada hari ini dapat digunakan dan cikgu kalau tak faham, cikgu boleh subscribe kepada YouTube cikgu Halijah tu yang berada di sana. Di sana banyak dikongsikan ya dan ataupun boleh juga um, Telegram beliau berdasarkan daripada penilaian sijil yang ada di tepi ni dekat Google chat ni uh, ada sini jadi memang setiap hari uh, tim EDD ada menyediakan banyak bengkel banyak perkongsian dan banyak juga ilmu yang nak disampaikan jadi kita ucapkan banyak-banyak kepada cikgu Halijah kita dan kita tunggu juga dengan dia punya sesi perkongsian untuk kelas yang berikutnya. Kelas yang berikutnya dah tentu dia akan buat poster, dia akan buat pengumuman. Jadi kita tunggulah kelas tutup beliau tu. <laughs> lebih mudah kalau tutup macam ni yang memberikan banyak manfaat. Betul tak cikgu Halijah? Ya insyaAllah. Uh, kalau kita buat dalam grup yang besar sangat nanti berebut-rebut nak masuk. Jadi susah. Jadi this is the best way. Kita log aja semua dalam Google Classroom. Jadi tak payah nak tanya link dekat mana. Masuk aja Google Classroom berkenaan pada tarikh yang ditentukan. Uh, kita akan teruskan bersama-bersama dengan jayu-jayu yang hebat di dalam Uh, tim IDD itu sendiri. Terima kasih sekali lagi kepada cikgu Halijah kita dan pada para peserta yang di sebelah chat sini kita lihat cikgu Malik telah meletakkan link sijil untuk petang ni. Ha, sebelum minum petang isi dulu form ni untuk dapat sijil. Saya percaya ia amat bernilai kepada para guru sekalian ni sijil-sijil ni. Ah dia kod dia pun MLK04PKP tu ah ha, nampak. Ah ha, jadi isilah tu. Dalam lepas isi, cikgu boleh lah ha, apa nama left daripada apa nama room ni dan kita. Ya, cikgu... uh, ada yeah. SL juga. Ah uh, isi Adha, dah room din Usul dulu Aha. link EDD, lepas tu nanti akan ada satu lagi link uh, SPLKPM Okay, ada link SPLKPM, ya. Yeah. Uh, nanti belum belum dipaparkan lagi ya yeah? betul? Belum belum. Ah uh, belum lagi ya yeah. nanti ya uh, isi atas dulu baru isi SBLKPM. Uh. Hmm. Okey, uh, banyak berbelit-belit lidah ni nak cakap benda ni. Nak kena makan kopok ataupun <laughs> makan karipap dulu di petang ni baru boleh baru boleh betulkan balik lidah ni. Tak lidah. boleh makan boleh. Dan kita nantikan juga perkongsian bersama saya pada hari Ahad nanti. Kita nak belajar Google Sheet pula. Ah, okay. Oh. Jadi ni dia memang pakar ni bagi Google Site sebab dia hari-hari buat benda lah ni. Sebelum saya lain pula, sebelum saya buat karipap saya buat Google Sheet dulu. Ah. <laughs> jadi uh, uh, saya dengan Cikgu Malik memang apa nama kami memang apa nama kami punya kecenderungan ni ke arah Excel dan Google Sheet lah. Ya yeah, ah. betul. Integrasi gitu. Jadi Cikgu Halijah ni kalau you nak belajar ada punya kung Fu dia dalam Google Site tu, uh, belajarlah dengan dia. Kami cuma bantu sikit-sikit saja tadi. Ya, tadi pun kita pun secara tak langsung saya pun belajar ada kita boleh tulis teks dalam GIF tu, mungkin Cikgu Alijan besok boleh menambah lagi cerita rasa Google Site dia ah, kita uh, nampak, uh. jadi gambar yang tak bergerak tu kita buat dia jadi bergerak lepas tu boleh letak nama kita ke dan sebagainya lah ah. itu lagi perkongsian ah. baru yang kita dapat daripada ni, sebab tadi saya tengok gambar tu pun sangat menarik tu, bergerak-gerak benda tu ah, jadi, ah. jadi daripada itulah timbulnya daya kreativiti setiap pendidik tu dia Betul. cuba buka baru lah. Baru dia ada wow factor lah. Kita perlukan baru Dia, itu. dia happy, dia seronok. Yes, yeah, seronok. Kalau kita pun seronok, kau pun mana murid seronok. Ya, yeah, jadi kita nak hebat tu, kita ikutlah jayu-jayu yang hebat. <laughs> dalam <laughs> di dalam <laughs> diri di sendiri. Di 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 di. ah, kalau kita tengok, kita dah buat banyak ni. Ah, cikgu apa nama, Halijah ni. Dia tengok kat YouTube tu, macam-macam dah keluar video dia ni. Kan? Ah, saya belum buat video ni. Saya minta Hmm, saya tak terkejar sebab saya... ada tu ah uh, mm -hmm. ada perkongsian rakan-rakan uh, Menyatakan uh, SPL KPM link dia ada selepas kita isi borang tu okey yang doktor punya kelas excel tu dalam kelas lain nah itu dalam kelas saya ini kelas cikgu Halijah ah uh -huh. ha, ini uh -huh. dia punya cikgu dia kelas dia yang doktor Bashar tu lain dia kelas uh, belajar bersama doktor Bashar ha, senang aja kita ikut yang sana aja ah ha, tak payah nak banyak sangat pening kepala